Okay, terima kasih. Baik. Sebab apa saya tu respon tu, at least saya membantu saya jugalah untuk saya faham dan juga apa yang dah dapat lah eh. Okay. Baik. So sekarang kita akan pergi pada marketplace dulu. Saya tak nak cerita yang yang uh, ni dulu. Saya nak pergi pada marketplace sebab apa. Kalau anda ada tengok dekat, uh, dekat FB anda. Uh, anda buka Facebook anda. Biasanya dekat bahagian atas ni sekarang dia dah um, ada tambah dah sini. Ha, oh, slow sikit internet saya eh. Topik paling penting eh. Hmm. Okay. Sekarang ni, okay, ada sekarang ni marketplace listing atas ni. Kalau kalau anda nampak dekat skrin ni, eh, kalau anda nampak dekat skrin sekarang ni. Kalau untuk Facebook ni, eh, untuk Facebook ni, kalau dekat setup sekarang eh, setup sekarang eh. Kalau tengok dekat, dekat atas ni, anda boleh create something nak create kat sini lah, okay, nak uh, create apa-apa kan gambar, dekat gambar tambah atas ni. Jadi uh, kita boleh create post, story, live event. Okay, ini untuk business lah ni. Yang bawah ni untuk tujuan business business kan. Nah, uh, untuk tujuan business bawah ni. Yang page, yang page ni apa dia Fa uh, Facebook page lah. Uh, ads ni adalah uh, iklan, FB ad. Okay, ini ad. Uh, Pastu dia ada marketplace listing. Event ni biar. Marketplace listing ni apa uh, dekat marketplace lah. Dalam FB dia ada marketplace macam macam Shopee lah. dia ada tempat untuk kita letak produk dan letak kita punya letak kita punya produk kat situ lah. Okay. saya akan cerita pada anda macam mana marketplace ni dulu. Lepas tu akan, saya akan pergi pada personal dan juga page lah eh, kan, untuk buat FB app semua. Alright saya nak tunjui dulu, benda yang simple dan juga cepat result ini masa PKP baru ni memang cepat dapat result dia ramai yang dapat hasil dia cepat melalui uh, benda ni, apa dia? marketplace kalau anda tengok dekat anda punya handset tu ataupun dengan laptop ada tak gambar ni marketplace, gambar kedai tu kan Nah, gambar kedai tu adalah gambar uh, marketplace lah eh, marketplace pasar di dalam facebook pasar ni anda boleh guna dengan percuma sebenarnya pasar ni anda boleh guna dengan percuma Benda ni benda ni orang akan cari produk dekat online dekat Facebook ni dia akan keluar based on uh, lokasi orang. Contoh kalau saya di Kuala Terengganu, contoh saya lokasi uh, Kuala Terengganu. Uh, at least uh, anda letaklah benda ni uh, berapa jauh daripada anda. Contoh uh, 20 mile lah eh, 20 mile daripada saya. Saya lokasi saya di Kuala Terengganu contohnya. So saya cari dia akan keluar produk-produk yang berada di mana? Di Kuala Terengganu. Okay. Produk-produk yang ada di Kuala Tengganu lah, sekitar Kuala Tengganu. So ini produk-produk ni. Dan produk ini yang keluar dekat FB Marketplace ni tanpa kita sedar. Tanpa kita sedar. Maksudnya tanpa kita masukkan apa-apa search lagi pun dia akan cadangkan beberapa uh, ayat ataupun beberapa beberapa ayat, beberapa iklan yang bersesuaian dengan kita. Kalau anda buka dengan saya buka walaupun anda lokasi Kuala Tengganu dengan saya dia berbeza. Sebab apa? Produk cadangan yang keluar dekat sini ialah dia bergantung kepada behaviour kita Macam saya sekarang ni, 2-3 minggu ni Duduk rumah kan uh, Sebab lah tengok-tengok barang kereta, tengok sport rim uh, Saja-saja suka tengok kan Bila kita tengok benda-benda macam tu FB detect, kita ni suka pada benda-benda barang-barang yang berkaitan lah Saya suka barang kereta, kereta lah So dia cadangkan pada kita, itu satu Yang kedua, orang akan search dia macam Shopee lah orang mencari produk kat sini kalau saya cari kat sini, saya cari uh, produk um, saya cari apa? produk apa? carilah apa-apa kan um, bakery ataupun uh, kek hari jadi contohnya ada orang cari dekat sini, so dia keluar juga dekat sini boleh? Ha, dia akan keluarkan senarai kek hari jadi dekat yang ada dekat FB ni lah. Jadi siapa-siapa yang letak produk dia dekat FB Marketplace ni dia akan keluarkan senarai kat sini. Boleh? Ah, ha, tu cerita dia. Boleh eh? Haa.. ataupun apa-apa yang berkaitan dengan kek lah. Boleh? Jadi game dia dekat Marketplace ni kita nak bila orang cari uh, nama ni, keyword ni berkaitan dengan bisnes kita ataupun produk kita kalau boleh kita nak daripada iklan pertama sampai sebanyak-banyaknya iklan, kita nak iklan kita lah. Ha, jadi dia main dekat mana? Dia main masa kita letak produk baru. Cara letak produk ni, kita main dekat dia punya keyword tu lah perkataan dia. Create new listing, anda nak letak uh, produk ataupun de kalau dekat handset dia tulis sell something lah. Nah, sell. So anda tekan produk untuk sell, anda masukkan je apa-apa gambar yang ada. Eh, contoh gambar-gambar yang ada. Ha, contoh katakanlah ayam cheese korean ni. Kan? Ha, contoh. Ah, ha, lepas tu tajuk ni dia main peranan. Ha, kalau anda nak nak fokus kepada ni sebab benda ni yang saya cerita ni ini adalah konsep dia ki, uh, orang cari kita jumpa kita. Ya. Ha, contoh kita buat kek hari jadi. Satu nama kek hari jadi belakang ni nama benda. Artika bakery. Satu, kan. Lepas tu ayat ni, ah, ha, anda ada letaklah uh, harga dia berapa? RM30. Kategori dia, K ada tak, K Kategori Untuk kategori ni, anda boleh letak sama ada uh, satu berkaitan dengan uh, bisnes tu Satu lagi ni, nampak ni ada micheliners ha, Micheliners ni adalah lain-lain, sebab apa, kalau anda letak uh, kategori di dalam um, Facebook marketplace ni Biasanya uh, FB akan block juga. dia dia tak bagi semua produk kita keluar dekat sini. Boleh eh? Uh, so, miscellaneous ni maksudnya apa? Lain-lain lah. Maksudnya lain-lain. Uh, jadi, anda boleh pilih sini. Marketplace. Ini free eh. Saya cerita yang free dulu. Tak payah nak cerita yang one sangat. Kalau anda orang yang baru mula faham pasal Facebook pun, insyaAllah boleh guna ni. <tuh> Kalau tak faham juga benda ni, nanti PM saya balik buat macam ni. Sebab apa? Benda ni kalau anda berniaga, anda buat jahitan ke, buat bisnes apa-apa Jadangan saya, biar keluar benda ni. Biar ada. Boleh? biar orang kata orang cari yang berkaitan kita tu, biar keluar. Okay? kategori anda boleh buat tentang food ataupun uh, makanan. Cari sini. Cari sini. Uh, ataupun anda pilih-pilih miscellaneous eh, Lain-lain. Condition dia, anda buat jenama baru. New. Jenama, letaklah jenama. Uh, contoh adik ATK Bakery tu, tu eh. Ha, contoh eh. Ha, contoh. ATK Bakery dan uh, description ni anda letak je balik ulang ayat ni balik. Lepas tu anda tambahlah penerangan dia balik. Sebab apa? Kita nak biar pengulangan ayat ataupun perkataan yang ada kaitan dengan hari jadi tu banyak kali. Ha, ataupun kek hari jadi Kuala Terengganu. Ha, letak belakang. Kek hari jadi Kuala Terengganu Atikah Bakery contoh. Ini satu stok. Satu produk. Text ni anda boleh letaklah kek kan sebab tag ni dia baca hashtag lah dia akan uh, cari orang yang mencari uh, uh, produk yang berkaitan lah. Okay. Letak lah bakery, uh, roti, nah, letak aje. Okay, list insta. So anda tekan saja next. Bila anda tekan next, anda boleh terus masuk kepada grup-grup yang ada lah. Ha, grup-grup yang anda like. Tapi cadangan saya jangan terus letak dalam grup-grup yang ada ni lah. Sebab apa? Ada grup yang dia tak bagi kita. Dia tak bagi apa? Dia tak bagi kita letak produk. Contoh grup kereta Honda ni kan contohnya. Dia tak bagi kita letak produk pasal yang goreng ni dalam grup Honda. Ha, sila hari orang dia report, kita kena block. So letak dekat marketplace kita je. So tekan publish, dia akan automatic ada kan lah. Boleh? Settle yang ni, settle yang ni, anda buat lagi. Yang kedua, ha, ni kek hari jadi. Yang kedua, kek birth, birthday. Ha, kek birthday. Ha, contoh, kek birthday, Katie contoh. Tapi buat buat dua tiga kali. guna gunakan gambar yang berbeza. Okey, guna guna gambar yang berbeza. Supaya apa? Dia akan keluar produk kita dekat sinilah eh. Baik. Boleh eh? Setakat ni okey ke? Jelas eh marketplace. Yang ni kita um, bagi saya saya sarankan buat je lah yang ni. Buat je. Disebab anda berniaga di lokasi anda at least uh, dalam Facebook, at least kawan kawasan anda tu orang cari produk yang berkaitan dengan anda, biar keluarlah okay? Kalau anda buat krepik, biar keluarlah krepik tu Kalau anda buat tukang jahit, tukang jahit tu, tu akan lah. keluar eh? Kalau saya cari sini tukang jahit Kan ha, Tukang Tukang jahit Ia akan keluar juga tukang jahit-tukang jahit yang ada sini Okay ha, Tinggal lagi gambar yang menarik dan juga ayat yang kita guna dekat sini lah Kena menarik perhatian orang Okay So uh, harapannya anda dapatlah yang ni eh. Ni free eh. Tak bayar pun. Anda buat je. Asal dapat income. Max boleh post berapa grup. Tak. Cadangan saya Fana. Uh, tak bayar post dalam beberapa grup lah. Cadangan saya. Ha, tak, tak bayar pun letak dalam grup lah sebenarnya. Ha, sebenarnya tak payahlah letak dalam grup lah. Bukan FB blog. Bukan FB je block Sebab orang report kadang-kadang. So cadangan saya buat marketplace tu. Macam ni. Kan. Lagi sekali saya tunjuk uh, masuk je title apa tadi kan contohnya kan masuk je uh, apa apa kategori tadi kan tanpa uh, mana lagi mana mana gambar satu lagi okey tekan next ni ni kalau boleh jangan letaklah tak tak payah pilih lah tak payah tak ha, Boleh je nak letak semua ni Kan ha, Tapi Akan ada orang yang akan block kita jugalah ha. Cadangan saya better biarkan dia keluar dekat kita punya marketplace je Okay boleh eh jelas eh Biar keluar kat marketplace kita sahaja So tekan publish Bila tekan publish dia akan keluar lah Okay jelas kan eh? Okay so nak tengok yang kita punya macam mana dia akan on eh dia akan on benda ni beberapa hari lah kalau macam sebelum ni saya tak tahu yang sekarang ni macam mana kalau macam sebelum ni bila kita update macam tu bila kita letak dia akan on selama tujuh hari dia akan keluar jadi yang keluar-keluar ni kan dia akan keluar selama tujuh hari selagi mana kita tak block kita tak off dia akan keluar lah eh tujuh hari lepas tujuh hari dia akan hilang kita kena renew <coughs> kita kena publish balik ha, macam tu lah lebih kuat okay, dia boleh renew renew macam tu lah okay. Harapannya anda explore eh benda ni So, macam mana kita nak tengok yang kita punya okay. Tekan marketplace balik Pergi dekat your account Okay, tengok dekat your account Account kita ni okay. Klik your account ni, dia akan keluar your listing Okay, listing kita, produk kita lah Saya tak adalah jual sangat Saya jual sport ring je itu Ada sport ring dekat rumah, saya jual lah sikit Kan So, bila letak sport ring Saya letak je sport ring Rim 17 ni contohnya So, ramai je yang PM. Kan? ramai je yang PM. so, simbang-simbang-simbang, ada yang beli. Kan? So, gitulah cerita dia. Tuan-tuan. Boleh? so, sekarang ni saya dah mark ASO dah. Maksudnya sebab apa ada orang, dah ada orang sold on Facebook. Oh, kena bagi tahu tu. Sama ASO on Facebook. Okay. so, Dah ada orang beli dah, ha, cuci dia. Macam sebelum ni saya letak rumah Kan? Ha, itulah Boleh? So, ini listing-listing kita lah ha, Kalau yang dah lama, dia akan, uh, kita boleh mark as available, kan? Ha, ni dah lama sebab lama sangat ni Okay? Boleh ke? Boleh eh? Setakat ni okay eh benda ni? Ha, buat je banyak-banyak Apa? yang ni free, tak payah bayar pun Okay? Settle situ kalau ada soalan berkaitan marketplace ni, bagi tahu balik. sebab masa PKP ni memang ada orang mencari dekat online je. Okay, baik. Itu yang pertama. Yang kedua berkaitan dengan Facebook adalah Facebook personal. FB personal kita ni, macam saya cerita dalam kelas branding. Okay, cadangan saya, please fokus kepada personal branding. Kita nak orang kenal kita dekat FB sebagai apa. Kan, kita nak orang kenal kita sebagai apa dekat Facebook ni. Boleh? Kita nak orang kenal apa. Yang mana belum follow tu boleh follow lah saya. Ini personal saya. Kita nak orang kenal apa. Dekat sini kita boleh tulis juga kita sebagai apa, kita buat kan. Lepas tu posting-posting kita tu kalau boleh kita update update gambar-gambar yang ada kaitan dengan aktiviti bisnes. Sebaiknya dekat Facebook personal jangan menjual sangat. Boleh? Buat soft sell okay. Buat soft sell. Maksudnya dia bukan menjual secara direct dia indirect lah. Maksudnya soft sell ni kita just ambil gambar aktiviti bisnes Tengah buat packaging. Tapi ada kali ni orang nampak branding kita contoh ni kan. select web birthday tapi ada branding. Ni brand brand saya dekat belakang ni. Kan? Ha, sebab apa? Memang sengaja ada benda ni. Supaya apa? Orang nampak brand kita contohnya. Boleh ke sekarang ni? Boleh. Eh? Tu cerita dia lain. So update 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 aktiviti. Habis pergi jumpa orang ke, buat COD ke kan uh, So uh, contoh jumpa klien ke kan uh, So update aktiviti bisnes kita supaya orang nampak apa yang kita buat Boleh? Tujuan dia biar kawan-kawan kita kat FB ni nampak kita, apa yang kita buat So bagi anda yang friend FB tu Kurang daripada seribu orang Ataupun berapa orang takkan ni, contoh friend FB dia ni Tak ramai mana Bermula hari ini anda add kawan anda add friend di Facebook. Sebab apa? Kita nak ramai orang kawan dengan kita. Kalau anda sebagai tukang jahit, anda buat bakery, usahakan add orang-orang di sekitar anda. Carilah cikgu sekolah kawasan tu ke, add dia orang, add friend dia orang. Supaya dia orang add kita balik. Dia orang approve kita punya friend. Tujuan dia apa? Bukan nak tengok dia punya sembang, tapi kita nak bila, bila kita update dia nampak. Boleh ke boleh ni? Boleh eh? Sebab apa bila kita update, sebab tu kita nak update dekat Facebook kita ni Jangan benda-benda yang menjual Kadang update benda-benda yang boleh menarik minat orang Boleh update minat orang eh? Update gambar-gambar macam bagi inspirasi Gambar-gambar cantik-cantik Gambar awet-awet cantik, -cantik uh, gambar, awal -awal cantik, uh, gambar yang boleh memberi tarikan kepada orang Boleh? Boleh setakat ni eh? Okay, itu eh cerita dia So tambah kawan eh, tambah kawan Tambah kawan supaya ramai orang follow kita Okay Settle dekat situ. Okay. Itu tujuan personal branding. Gambar yang kita guna dekat FB ni sebenarnya sebab ni jangan duk asyik tukarlah. Saya dah guna gambar ni 2014-15 lagi. Okay. Sebab apa? Kita nak orang ingat kita sebenarnya. Saya dah asal macam nak tukar dah ni sebenarnya gambar ni tahun ni. Saya ada satu lagi yang face saya tu. Ha. Cumanya, kita nak biar orang nampak muka kita sama je. Jangan duk asyik tukarlah. Sebab brand ni kena sama je. Kena sentiasa bawa. Supaya orang nampak tema dia. Orang nampak kita. Okay. Boleh eh? Itulah seber-sikit berkaitan dengan personal branding uh, Jarang-jarang keluar lah live FB Macam saya buat training, saya kena tunjuk muka saya uh, Saya kena tunjuk dekat FB muka saya Kalau ikut saya malas sebenarnya, saya lebih suka duduk Diam-diam ambil sorang-sorang uh, Buat duit senyap-senyap Ya uh, memang itulah memang yang saya buat benda tu lah sekarang uh, Tak payah heboh-heboh, kalau dekat Facebook ni Facebook, Facebook kan, dekat Facebook ni Tak ada pun saya cerita pasal income-income Sales berapa, dapat berapa, tak payah nak cerita kat orang pun Okay. Berapa ribu, berapa ribu, puluh ribu tak nak cerita. Ha, rugi berapa puluh ribu tak nak cerita. Update je benda-benda yang agak-agak boleh bagi inspirasi pada orang. That's better lah sebenarnya. Okay. Ha, itu je tujuannya. Kita nak kawan kita dekat sini, tahu kita buat apa. Boleh? Tapi kalau kawan kurang daripada seribu, ha, tambah kawan. Takkan kawan tinggal seribu orang je. Okay. Penuhkan kawan tu. Berkawan biar ramai. Okay, berkawan biar ramai supaya orang tahu apa manfaat kita untuk mereka lah. Eh. Okay, itu Facebook personal. Dan untuk makluman anda, bila anda ada friend ramai anda dalam 5,000, 4,000 lebih ni, anda boleh convert sebenarnya. Anda boleh convert page anda ni, personal Facebook anda ni, anda boleh convert dia jadi page. Tahu tak? Anda boleh tukar dia jadi page. Saya boleh je buat page. Satu page, semua friend saya ni akan jadi liker saya. Jadi 4000 5000 orang like terus. dia ada nama istilah dia migrate lah. Saya tak cerita yang tu. Eh dia ada istilah dia migrate finish kita juga sikit. Migrate FB profile to page. Okay. how do I convert my profile ni? dia cerita dia tentang migrate lah eh. Ah suka cari migrate. Tulis je migrate. Dia akan bagi tahu cara untuk migrate. Dia tu lah dulu dapatlah. Sekarang ni saya kena tengok balik. Biasanya geng-geng kita, uh, saya, saya punya member ramai buat macam tu lah. Dia migrate. Uh, bukan migraine, migrate. Migrate ni dia convert daripada personal, dia tukar kepada uh, page lah eh. Jadi follower ramai terus. Okay, baik. Boleh setakat ni? Apa beza personal dengan FB page? Ha. Uh, apa personal? Apa pas? Apa beza personal FB page? Okay. Okay, sekarang saya buka page. Contoh, saya punya page. Post Najib Digital Learning ni kan. Okay. Apa beza dua ni? Ini personal, ini page. Contoh kalau ni kawan dia tak ramai mana, 2,000 je contohnya kan. Tapi apa beza dua ni? Bila kita update posting kita dekat Facebook page dan personal, dia berbeza reach eh tuan-tuan. Contoh gambar ni 19 orang je like, 9 orang je komen. Eh, reach dia tak banyak tuan-tuan. Reach dia tak banyak. Tapi kalau kita update dekat Facebook personal, reach dia lebih tinggi tuan-tuan risk dia lebih tinggi. Bila kita update status kita dekat FB personal ni, ni sebab share kurang eh. Bila kita share, kita update status. Kalau kita share, dia akan kurang like. Orang tak nampak sangat. Ha. Dia tujuan untuk kita simpan je lah. Kalau kita update status dekat FB ni, dia akan ramai orang yang nampak lah sebenarnya. Contoh 4,000 ribu kan ramai yang nampak. Sebab tu kita nak banyakkan engagement lah. Bila orang engage dengan kita punya posting, bila kita post update status selepas tu, orang akan nampak lagi lah. Itu cerita dia. Eh. Kita nak orang banyak like, banyak komen kita. Supaya bila kita posting seterusnya, dia ramai juga yang nampak. Boleh? Eh? So, itu cerita dia. Eh? Baik. So, bila kita update status, contoh, eh, ada 100 orang, 200 orang like, komen kita kan. Orang post, apa dia? PM kita semua kan. So, dia akan um, ramai orang nampak. Macam itulah lebih kurang. Cumanya, cumanya, Dekat page boleh tak macam tu? Dekat page dia punya risk tu kurang sikit. Eh, tuan kalau pening saya cerita ni bagi tahu eh. Kan. Dekat personal bila kita update status ramai orang nampak. Okey. Dekat page bila kita update uh, posting, update pasal produk ke jual ke apa-apa ke kan buat contest ke, dia kurang orang nampak. Sebab apa? FB page ni memang dia sengaja mengurangkan reach. Tahu reach. Reach ni capaian iklan kita kepada orang lain. Walaupun page kita ni ramai orang like. 5,000 orang like. Tapi dia beza. Reach dia sampai sikit. Dia kurangkan. Ha, dia dalam follower kita tu dalam 3 hingga 5% je yang nampak kita punya posting. Boleh ke? Boleh eh? Tak boleh eh? So, itu cerita dia. Sebab itulah di FB page, dia ada function boost post. Nampak boost post? Tahu boost post? Boost post ni adalah tujuan dia apa? Untuk boostkan iklan kita kepada lebih ramai orang uh, dia ada function yang bayar kepada tu untuk ramai orang nampak. Contohnya macam ni lah. Eh, contohnya macam ni. Kita tahu di dek, kalau uh, Pasaraya pasar raya kan ataupun billboard di tepi jalan. Kita tahu di tepi jalan tu ramai orang lalu. Kalau kita nak angkat iklan kita supaya ramai orang nampak eh, trafik dekat tu kan tinggi kan, kat tepi jalan kan tinggi. Kalau kita nak letak kita punya gambar design kita dekat billboard tu, nak ramai orang nampak, uh, kita kena bayar lah. Faham tak? Untuk dapatkan kita punya iklan tu naik dan ramai orang nampak. Sama juga dengan Facebook. Guru saya pesan dia kata apa? Duit banyak berkumpul dekat ramai orang. FB ni ramai orang. Pengguna FB ada 24 juta, mungkin lebih dekat Malaysia. 24 juta ni Malaysia saja yang ada account. yang guna. Jadi 4 juta ni, maksudnya ramailah orang kumpul dekat Facebook Jadi, kita sebagai owner bisnes, penggerak bisnes Kita manfaatkan Facebook yang ada ni Kita manfaatkan FB yang ada ni Untuk apa? Untuk kita Bawa iklan kita, kita ada kedai online Dan kita bawa bisnes kita kepada ramai orang di dalam FB Okay, boleh nampak eh So, sekarang saya akan share pada anda Cara untuk buat FB ads sebenarnya Boleh ke? Takkan ni nampak ke flow dia ada beza, nampak tak perbezaan dia facebook yang tadi marketplace free orang cari jumpa kan macam facebook personal buat apa kan eh? lebih personal branding uh, facebook page buat apa eh? jelas eh alhamdulillah eh sebab yang kita nama kalau belajar pasal branding yang saya share pasal branding yang kita nak ka branding hari-hari orang nampak kita guna facebook page kita boleh bayar fb page biar dia keluar dekat orang banyak kali kita punya logo brand tu Okay, sekejap lagi saya tunjuk pada anda cara nak set up. Benda cara set up ni untuk mana-mana anda, senang je sebenarnya, senang je. Ha, letak dalam kepala, senang je. Eh, senang je, jangan kita susah sangat sebab benda teknikal ni kita kena fokus je, tu je. Kalau kita sekadar dengar, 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 sambil-sambil tapi tak buat, dia tak jadi. Kalau anda dengar hari ni pun, kalau tak balik ni, tak start buat iklan hari ni, 10 tahun lagi pun belum belum tentu jadilah. Boleh? so saya harap anda yang bersama hari ni walaupun beberapa orang je dalam amal mana 15 orang je. Okay. Harapannya anda dapat lah eh, cara nak buat. Okay. Saya tunjuk yang slide dulu. Saya tunjuk slide ni dulu supaya anda nampak. Eh. Okay. Facebook boost post. Apa itu boost post? Yang ni lah. Eh, boost post. Nampak boost post button ni. Nampak boost post button ni. Kan? boost post ni apa? Dia untuk boostkan kita punya iklan lah. Eh. Kita boleh buat iklan berbayar. Okay. Lain. Cara nak buat FB post ni, boost post ni senang. Ini paling simple lah. Tapi saya tak suka sangat tunjuk guna benda ni. FB post. Sebab apa? Ada setting yang terhad. Tapi kalau anda nak belajar, anda boleh buat lah IB post ni dulu. Okay. Kalau dia kata, eh, yang, yang pertama nak buat FB post tu, boost post, post ni, kena tentukan uh, objektif post dulu. Apa objektif kita? Kita nak orang nampak saja ke? Nak orang like ke? Nak orang komen ke? Apa tujuan dia? Anda kena tahu dulu. Okay. Sebelum nak boost-boost tu semua, anda kena siapkan dulu ayat copywriting ni. Tahu copywriting? Kalau tak tahu copywriting, mak maksudnya anda kena belajar balik tu. Copywriting. Uh, kalau tahu, kena tanya balik. Okay. Refer nota lama balik. Okay. Copywriting ni apa? Ayat yang menjual. Contohnya, ni lah. Kan. Dia ada tajuk, kan. Raya Friendly Collection. Contohnya, dia ada tajuk. Lepas tu, dia ada penerangan sikit dia ada penerangan berkaitan dengan apa yang kita nak buat. Lepas tu dia ada apa? Dia ada gambar-gambar ni lah. contohnya macam ni lah. Ibaratnya ini copywriting ayat dia. Kan? Lepas tu ni gambar-gambar. Eh? Ni gambar-gambar. Gambar produk lah. Gambar, uh, bukan gambar produk. Bukan gambar produk. Gambar uh, apa tu? Uh, gambar yang berkaitan lah eh. Anda nak, nak tunjuk dekat orang tu yang nak tarik. Dan gambar-gambar ni semua kena ada tarikan semua lah eh. Kena ada tarikan semua. Baik. Baik. So, contohnya eh. So, macam mana nak buat ni? Anda kena buat siap benda ni dulu. Dia sebelum cerita pasal teknikal tu, kena siap benda ni. Dalam FB marketing, yang power dia bukan FB ad tu. Yang powernya pada benda ni. Kalau anda power, anda kuasai copywriting, anda belajar cara nak set up copywriting, tajuk dia betul-betul, anda akan dapat idea dia. Boleh? So untuk dapatkan idea-idea ni Tahu tak cara macam mana? Dia satu cara adalah untuk buat iklan marketing ni Anda belajar daripada orang lain pun boleh Contoh anda kena cari contoh FB uh, Ads Library Anda tulis benda ni lah eh? FB Ads Library ha, Facebook at library. Facebook at library ni maksudnya apa? Uh, dia tempat untuk kita study orang lain punya kaedah marketing. Okay, contohnya. Contohnya. Okay. Uh, kita tengok page mana kita nak tengok. Contoh page yang ada. Uh, Mami and me. Ni yang saya coaching. Uh, dengan, eh. Contoh ni dia dengan Nur Eh. Uh, Mami and me. Kita boleh tengok. Oh dia iklan mana yang jalan? Ada tak iklan jalan? Oh tak ada iklan jalan hari ni. Contohnya kan. Ha, kita back kita jadi orang lain contoh anda boleh cari orang-orang yang ada kaitan dengan bisnes yang yang anda buat lah kalau anda buat bakery carilah siapa-siapa yang buat bakery kan ni Bella Amara Bella Amara ni fokus bisnes dia bisnes apa bisnes pakaian kain semayang kan eh? dia dulu jual uh, jual baju jual tudung ada sini so tengok dia punya kaedah ni marketing yang dia jalan ni ni sale dia ratus ribu ni sebulan ni Sehari puluh-puluh ribu ni Dia ni ha, Bella Amara ni Follower dia lima ratus ribu lah Kalau tengok dekat ad celebrity ni Anda tengok Keedah dia buat marketing macam mana ha, Ni ad celebrity eh Anda tengok dia punya page ni Anda tengok dia buat iklan apa Tengok dia iklan Telekong syarifah Flexible Anda boleh je Tengok cara dia buat Dan anda ikut je apa dia buat Letak video Ni contoh ayat dia macam mana Kan tak ada idea bagi santan sayang boleh je copy idea ni. Boleh? Cuma anda tukarkan kepada anda punya design. Nampak tak? Okay, contoh. Ini contoh yang pertama. Boleh? Ha, dia buat video, dia buat diri sendiri. Eh? Just idea. Tapi banyak dia buat iklan. Bukan satu macam kita. Kan? Banyak. Sebab apa dia ada target dia. so dia spend iklan ni banyak sebulan ni. Boleh? So saya harap anda nampak eh idea-idea ni. Contoh lagi ni jamumall.com jamumall.com lah di jalan nampak ni. Di jalan beberapa iklan, ada lima iklan dia. Dan banyaknya iklan yang digunakan adalah iklan video. Okay, iklan video. Ni saya bagi nak nampak dulu eh. Yang orang lain buat macam mana. Dia dia direct terus kepada. Tengok ni ada tajuk. Nampak Dah ada tajuk. Ini ada tajuk. Ini ada tajuk. Ini maksudnya apa? Ini copywriting. Boleh? Yang ni content, content, content. Content ni sama ada anda nak buat video, sama ada anda nak buat dia dalam bentuk gambar, is up to you lah. Boleh? Tapi kalau gambar, anda kena mainkan dekat sini banyak sikit lah. Okay? Boleh? Ini idea. Contoh lagi lah. Contoh Najib Asadok. As kan? Najib Asadok. As kan Najib Ibrahim. Saya tak buat iklan. Najib Asadok. As ada tak Najib Asadok? As dia Asadok. As Sir jadi asam dot double D Sedap. Ah. 4,000 follower. Ada iklan jalan tak? Tengok, berlambak iklan di jalan. Berlambak iklan di jalan. Ah, ha. iklan di jalan hari-hari. Ni. Ah. Apa ni? Iklan di banyak jalan. Azizan Osman. Ada tak? Azizan Osman. Iklan dia? Ha, Zizan Osman satu ni je Boleh Alright uh, Ataupun lagi siapa dia? Uh, Fadi Ghazali uh, Fadi Ghazali Ni sahabat juga Ada iklan jalan tak? Oh ada banyak iklan jalan uh, Ni yang Yang berkaitan dengan training lah eh. oh, Public training uh, Kalau anda buat bisnes, M. Idris ada tak? M. Idris and ha, english, eh english ni tak banyak je lah and seperti tu, tak jalan? tak ada my mom ha, macam tu lah, anda carilah apa-apa yang anda nampak dekat uh, yang anda nampak di, di online ni siapa-siapa yang ada ataupun mana-mana anda punya bidang yang sama, anda tengok idea-idea dia ni saya cerita tujuan dia apa untuk anda dapatkan idea untuk buat iklan. Boleh ke? Boleh eh? Okay, jom. Settle sini. Eh. Ni buka mana? Facebook Ads Library. Okay, saya letak link ni dekat WhatsApp. Okay, WhatsApp grup hari ni je lah eh. Saya letak. Kalau yang masuk grup lain tu, dia bagi tahu lain lah. Eh. Okay, uh, lovely eh Okay, baik So, settle situ So, sekarang kita nak cakap pasal boost marketing Boost post uh, Boost post ni saya tak suka sangat guna sebab apa Ada uh, features yang kita setting terhad uh, Cuma saya akan share saja kepada anda uh, Saya akan share kepada anda Cara nak buat macam mana Okay, boleh eh uh, Macam mana cara nak buat dia Okay, jom kita pergi Okay Okay, so faham eh? Yang pertama, copywriting dan gambar nak buat siap-siap. So, yang yang pertama, kita buat boost post. Kaedah dia, anda kena faham objektif dia. Yang kedua, anda kena faham siapa target segment. Customer siapa. Anda kena faham dia. Okay. So, anda boleh set up dekat sini. Get more pe people to react and comment and share. Ha, uh, ataupun connect with chat contention customer. Anda boleh pilih je objektif dia. Nanti saya akan tunjuk satu-satu eh. Lepas tu buat apa? Anda akan pilih yang ni, siapa audiens sasaran? Jantina, umur dan lokasi. Boleh? Eh? Ha, ni simple je, senang je. Okay? Dan letakkan berapa bajet duit. Berapa bajet? Contoh nak habiskan berapa bajet. Sehari berapa ringgit yang kita sanggup bayar. Untuk buat marketing online ni, anda jangan fikir sangat pasal duit tau. Sebab apa? Yang kita fikir bukan duit tu berapa, kita fokus kepada ROI. Tahu ROI? Contoh kita bayar RM10, kita dapat balik berapa ringgit? Yang tu kita nak fokuskan. Nah, janganlah letak 100 dulu awal-awal. Starting mula dengan 15, rm 10 rm 30 ringgit paling banyak lah tu. Okay. Dan untuk buat iklan ni, better jalan 1 hingga 3 hari lah supaya kita nampak hasil dia sebenarnya. Okay. Kalau anda letak RM30 pun, contoh anda sebenarnya dengan dengan RM30, iklan kita boleh pergi sehingga 500 ke 700 orang. Faham tak? Maksudnya kalau gambar iklan kita tu cantik menarik tertarik kan. Dia boleh pergi sehingga 700 orang, 500 ke 700 orang. Maksudnya apa? Kalau kita bayar seorang budak pun ataupun seorang pekerja pun RM30 ambil flyers. Nak kena free flyers pun nak kena bayar lagi tuan-tuan. Eh, kalau flyers kita buat yang physical flyers tu nak print 200 keping dah berapa puluh ringgit. Pastu kita bayar budak lagi. Boleh ke sampai 500 orang dengan harga RM30? Tak dapatlah. Uh, tapi dengan online marketing, kita boleh sampai iklan kita lebih banyak Yang tu kita kena faham okey? kita kena faham uh, Sebab tu kita kena planning untuk buat marketing ni Berapa yang kita nak dapat sebulan uh, Berapa yang kita nak dapat sebulan Kita kira berapa uh, persen daripada yang nak dapat sebulan tu Berapa kos marketing uh, Biasa orang ambil dalam 5 hingga 10 persen Kalau nak 3000 sebulan, maksudnya 300 kita spend Contoh RM300 uh, lebih banyak je kot, tak semestinya Mula dengan 100 dulu. Boleh? Okey, ah saya tak duit. Okey. Ah uh, yang ni saya akan cerita lepas ni eh. Okey, jom kita tunjuk yang manual. Boost post, tekan saja boost post. Okey. Bila tekan boost post, ah uh, ni setting lain. Dia macam yang gambar tadi lain kan? Mesti anda dah start pening lah. Benda ni, ya Allah kan. Ha, uh, tak apa, sabar. Kan? Uh, ini contoh je. Okay. Anda tengok bawah ni, scroll lagi bawah ni. Saya pun jarang tengok yang ni. Saya buat yang lain. Jom kita start pakai tengok benda ni. Uh, dia ada button. Nampak tak ada button bawah ni? Dia nak button dia apa? Whatsapp ke? Nak send message ke? Itu uh, dia tukar. Kalau nak suruh send message, buatlah send message. Message. Okay. Uh, dia akan automatik bertukarlah. Dia bagus ni, yang baru ni dia akan bagi terus contoh dekat tepi ni lah. Okay. Uh, ataupun nak Whatsapp, Whatsapp lah. Cuma ni WhatsApp ni anda kena adjust teruslah nombor telefon tu. Goal dia anda boleh change dekat sini. Apa target? Kita nak ramai engagement, maksud engagement ni kita nak orang like, comment dan share kita punya posting ataupun kita nak ramai orang message kita, PM kita. Ha, so kalau nak engagement, buat engagement. Tapi kalau nak biar hmm, automatik lah, aku pun tak tahu benda ni. Buat automatik, dia FB je cadang. Ha. okay? Sebab FB ni dia ada satu kajian dah sebenarnya, algoritma dia um tentang dia ada kajian dia algoritma dia untuk uh, lebih orang uh, kata lebih eh uh, baguslah dia punya reach capaian iklan kita tu. Ah uh, gitulah lebih kurang. Uh, kalau kena buat engagement, nak like, comment dan share tekan ni. Tekan save. Boleh? Boleh eh? Okey. Seterusnya buat apa? Audience. Anda kena tahu siapa target audience. Anda boleh edit dekat sini. Kan? ke ataupun nak target kepada orang yang like page anda. Contoh page anda dah ada follower 20,000 orang. Nak target kepada semua orang yang like page. Fokus pada orang yang like page. Boleh? People who like your page. Boleh? Ataupun siapa yang ni? Ha? Boleh? Ha, ataupun kita nak buat yang baru lah. Kita buat yang baru. Ha? Kita buat edit. Edit yang baru. Kan? Kita get. nak lelaki ke perempuan? Ha, biasa perempuan dia mudah membeli contohnya. Kalau ada kajian. Lepas tu, umur berapa? Anda buat je umur 21 hingga 35 tahun. Ni saya ambil umum eh. 35 ke kan? Sebab apa? Kategori umur ni, dia orang uh, masih kuat membeli. Okay? Okay. Lagi apa dia? Lokasi. Anda nak target kawasan mana ni? Jangan buat seluruh Malaysia. Kan? Minyak sikit, nak pergi seluruh Malaysia. Target sikit dulu. Target kawasan kita dulu. Contoh, Kuala Terengganu. Contoh eh? Saya guna Kuala dengan nula eh? Ha, contohnya macam tu Boleh adjust tak sini Kita boleh tarik kecilkan dia Sehingga 10 mile Kalau scroll 10 mile sampai mana Ah, ha, Dia besar jugalah Okay Besar juga ha, Ataupun anda nak tambah Nak tukar lokasi, lokasi lain Anda nak buat macam mana Anda nak fokus ke dekat, dekat mana Dekat mana uh, Dekat Kuala Pelis contohnya orang ni pergi kan? Kuala Place Malaysia. Kuala Place besar juga ni. Besar oh, sangat ni sampai mana ni? Sampai Chanlo ni, sampai Kedah ni. Kan? Kecil ha. kan dia. Ah ha, suka ngah dekat mesin ni je. Okey? Boleh? Ah ha, susah kan tu. So kalau tengok reach audience dia, tengok meter ni. Nampak tak ada meter tengah-tengah ni bawah ni? Nampak tak ada meter bawah ni? Nampak kan? Betul ni mesti straight lah. Straight ni maksudnya apa? Dia dia orang kata stabil lah. Eh? Potential reach adalah 240,000 orang. Dengan target audience kita macam ni. Boleh? Kalau anda ada cadangan, contoh idea-idea tiba-tiba tengok, eh dekat kota baru ni, kan? Contoh, contohnya lah, eh? saya just agak idea je. Dekat kota baru ni ada kawasan ni, ni stadium contohnya. Dekat wakaf baru ni ada stadium. Contoh dekat Rawang, Rawang kan. Eh? Contoh Rawang. Tak kiri ya. Eh? eh, anda cari jelas nanti Rawang kat mana. Contoh eh. Rawang. Saya macam ni lah. Eh? Suruh orang cari, saya cari juga. Comban, Nua, Kuantan. Contohlah Kuala Lumpur ni kan. Dekat Bukit Tinggi ni. Eh? Ganti Highland ni kan. Ganti Highland ni. Contoh kita nak target sini. Kita target je sini. Pam. Um. Uh, dia boleh sekecil satu mile saja. Memang fokus sangat. Okay. Maksudnya kita nak buat apa? Hey orang, hey uh, anda yang berada di Genting Highlands tu. Uh, itu tajuk copywriting. Uh, dah try belum? Uh, dah try belum? Uh, apa dia produk kita lah contohnya. Maksudnya sampai tahap macam tu. Kita boleh buat fokus. Jadi kalau anda nak fokus kepada kawasan-kawasan. Contoh dekat kawasan ada taman-taman. Anda boleh fokus sama taman, -taman tu. Okay. Boleh eh? Nak buat COD ke apa semua tu. Okay. Boleh dapat idea sekarang ni? So anggaran 240,000 orang yang akan dapat eh. Detail targeting. Detail targeting ni anda boleh tambah kan. Lah. Interest dia kepada apa lah contohnya. Contoh dia minat Nelofa lah. Boleh tak? Nelofa. Ha, interest dia kepada Nelofa. Pasti dia berkahwin. Orang yang dah kahwin, marry. Hmm. Tak, so. so dia dah potong dah. Daripada RM200,000 tadi, orang yang minat Nelofa dan orang yang dah kahwin, ada RM100,000 je. Boleh? Setakat ni? Jelas eh? Okay, save audience. Simpan saja. Dah. Dia fokus dah pada orang yang tertentu. Dia tak fokus semua. Setakat ni boleh follow. Kalau boleh follow tekan tiga Anda respon kat chat tu tekan tiga Tiga Ni baru yang boost post ni eh, Saya tak cerita yang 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 advance sangat lagi ni ha, Satu lagi yang yang advance depan ni insyaAllah Okay tiga eh? Alhamdulillah Okay masih ada Ada soalan sekarang ni tak ada eh Masih ni masih nampak eh Okay seterusnya anda buat apa Okay ha, macam tadi audience detail dah settle Ataupun nak create new ke macam tadilah eh So, sekarang ni kita pergi pada bajet. Nampak tak idea dia? Flow tadi, yang pertama, objektif. Tujuan dia apa? Yang kedua, siapa yang kita nak buat. Kan? Macam kita nak memancing ikan lah. Aku nak pergi mancing ikan apa hari ni? Oh, aku nak mancing ikan kerapu. Oh, ikan kerapu duduk kat mana? Ha, lokasi dia. Kena target dekat lokasi, dekat batu-batu. Dalam laut, bukan dekat paya. Ha, contoh, lokasi. Yang ketiga, berapa bajet yang ada? Umpan apa yang kita ada? Ha, contohnya lah. Nah, berapa kos yang kita ada? So, di sini berapa kos dia? Biasanya kita target 5 3 hari lah. Okey, 3 hari. Kita target 3 hari charge dia kita buat kalau 3 hari. Kalau sehari kita guna buatlah RM15 dulu ke kan. Kalau anda ni. Tapi dengan harga RM15 ni anggaran uh, reach ni RM900 hingga RM2000 dia kata. Katanya. Ha, katanya. Dan dicadang cadang pada sini. Increase the duration. Dia kata. Sebab apa? Kalau duration kita terhad, tak ramai, orang tak nampak sangat. Ha, kalau tengok dekat cadangan tepi ni, dengan bajet yang ada kita buat tu, dengan objektif kita buat tu, anggaran 900 hingga 2,000 orang yang nampak. Reach tu maksudnya iklan kita sampai dekat orang. Orang buka sikit, ha, tu pun dah kira reach dah. Orang tengok sikit, tu pun dah kira reach dah tu. Boleh eh? Ha, dia tak tax tax sikit, ha, dia RM15.90. Ha, lepas tu, dah confirm, jalan lah. Sebelum tu, dekat placement, dia ada placement eh, dekat sini. Kita nak iklan kita ni, jalan dekat Facebook ke Instagram. fokus Facebook dulu lah. Insta nanti dulu. Ha, kalau nak buat Insta, terpulang boleh boleh jalan terus dekat Instagram. So, settle. Ha, dekat payment method ni, dia ada cara dia. kalau nak change payment method, dia ada cara untuk, down untuk buat payment method ni lah. Dan eh, contohnya anda boleh buat ah eh, payment method semua. Boleh buat Facebook ad, kredit, debit kredit, eh? ada orang guna card, ada orang guna account bank. Dan eh, saya guna direct card je. Jangan risau setakat ni um, Facebook dia tak ada ambil duit kita berkati. Melainkan kita buat iklan tak perasan, dia ambil lah. Okay. So settle situ, so tekan je boost post now. Saya ni sebab account saya ni, dia tak boleh yang ni. Saya kena tukar account lain. Okay. Let's cakap ni. Ha, tekan je boost post now. Kalau tekan boost post now ni, kan? Ha, tekan ni boost post now, dia akan jalan terus lah. Saya tekan lah. Ha, dia submit terus. So, Nur Hidayu tanya, ada extra bayaran? Tak ada extra bayaran. Ha, tak ada extra bayaran eh center Saya nak off dulu saya punya iklan All ads Okay post engagement reach Saya nak offkan dulu edit ad Ni guna yang susah ni bukan guna yang simple saya tak suka sangat guna ni Okay yang ni Okay takpe saya offkan sekejap lagi Okay eh Setakat ni jelas ke? Dapat idea dia? Itu untuk boost post. Setakat ni okey. Tak ada bayaran ekstra? Tak ada. Kalau kita pakai current account boleh ke? Um, current account tak pasti. Tapi jarang saya pakai personal boleh tak? No fun. Uh, linkkan dengan account personal. Cari uh, account bank yang jarang guna. Letak duit tu. Letak sikit-sikit lah buat 100 dulu. Biar dia tak adalah potong banyak sangat. Uh, sebab account current ni kadang-kadang dia ada sekatan dia. Uh, current account. Pernah terbuat dua kali post tak perasan. Allah Allah Allah. Eh? Okay. Baik. So sekarang itu yang pertama lah. Eh? Yang pertama. Sekarang kita pergi yang kedua. Okay. Setakat ni okey eh? yang tu. Sekarang kita pergi yang kedua. Kita Yang tu boost post je. Yang ni boost post. Saya tak suka sangat guna boost post. Sebab perish dia uh, tak menarik sangat. Okay. Baik. So, sekarang kita fokus kepada yang kedua Cara dia macam mana, tekan create atas ni, nampak create Nanti anda yang guna smartphone, saya akan cerita macam mana cara anda guna smartphone tu, boleh eh ha, Nanti macam mana buat guna smartphone ha, Sekarang ni saya tunjuk secara laptop Guna let, uh, komputer dulu, sebab apa nak Setup benda ni, anda betul-betul nak buat, nak monitor betul-betul Please, anda kena dapatkan komputer ataupun adjust lah cari macam mana sebab apa nak belajar sesuatu benda, mula dengan laptop dululah. Ha, supaya kita nampak secara flow dia full. Lepas tu nak monitor guna handset, ha, itu better. Saya dulu belajar guna macam ni. Saya dulu belajar kelas yang ramai orang. 1000 orang, 2000 orang. Belajar macam ni, orang tunjuk satu-satu step dia, saya tulis guna pen, kertas je. Tak ada guna handset lagi. Tak buat lagi masa tu. Yang penting anda kena faham step. Anda faham step. Faham. Bila anda faham, anda duduklah mana-mana pun anda boleh buat. Dia berubahlah macam mana pun anda faham. Boleh? Okay. Okey. So sekarang tadi kita guna boost post dekat page ni, posting yang kita buat dia ada button boost, tekan je boost. Yang kedua, kita buat apa? Tak tekan boost dah Kita buat macam ni. Ha, dekat page ke dekat luar ke, kita tekan create ad ni. Ni button tambah ni, atas ni. Kan? Dia ada create. Tambah ni nama create. Dia ada ad. Create ad. Ha. Create ad ni apa? Ad tu iklan lah. Bila tekan create, ha, bila tekan create yang ni dia tunjuk yang yang uh, biasa je. Yang ni. Saya nak bawa anda pergi yang advance sebenarnya. Okey. Saya nak bawa anda pergi yang advance. Okey. Dan eh tekan boost post. post. Ni boost post biasa je. Eh, ni boost post biasa je. Saya nak anda pergi ke dekat profile, dekat tambah dekat add Dia masih pergi dekat Ads Center Saya nak anda pergi dekat mana? Dekat Ads Manager eh. Nah, cari Ads Manager Boleh Nota ni boleh dapat. Saya bagi nota ni. Eh. Anda cari Ads Manager. Boleh? Cari Ads Manager. Saya tak nak buka yang ni. Cari Ads Manager. Uh, mana? Ads Manager. Tekan X. Eh. Dia pergi sini kan? Tekan um, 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 Dia kadang-kadang macam ni lah eh. Dia ada satu lagi function dia, ads manager. Okay, please. Okay, kalau dia tak keluar macam ni, anda type di atas ni, nama dia ads manager. Ads manager. Ni business.com tak nak yang bisnes, saya nak ads manager je. Okay, facebook.com slash ex manager. Sebab interface dia dah berubah eh. Oh, Simo eh. Dekat Simo eh. Saya pun dah pening dah. Dengan setting baru ni dekat page tambah sekejap eh. keluar ha ni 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 sekejap, eh. Ni dekat tepi ni je sebenarnya ni center bukan Kita nak pergi ke Mode at center okey carilah s manager eh cari s manager boleh cari s manager Okay, s manager sebab as manager ni lah untuk, untuk anda uh, tengok anda punya posting tu macam mana eh Ni saya buka guna as manager eh. Eh setakat ni okey ke ni? Ada yang, ada ke yang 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 buka dengan, sama dengan saya uh, iklan ni? ok ni s manager jadi yang kita buat tadi in review lah in review ha, jadi saya nak off kan nohidai pakai laptop ke pakai apa eh pakai laptop ke pakai smartphone ada s manager eh? dekat belah kiri Jadi point dia cari ads manager lah senang cerita. Anda tulis je dekat tu tag note ads manager. Yang kedua adalah cara setup guna ads manager. Boleh? Ads manager ni adalah cara dia nak setup dengan lebih advance sebenarnya. Hanya lebih advance. Saya pun dah pening sebab aku tak ada lagi Macam semalam ada saya buat. Okay. Ha, Rafisah jumpa eh. Oh, dekat luar ni eh Okay, ha, kalau anda dekat guna laptop, dekat luar ni lah eh, dia ada ads manager sini hmm, Dekat luar ni Semalam dia, de, dalam ni ada, dekat page tu ada biasa Ini Biasalah benda, -benda ni berubah-ubah Okay Kita akan buat guna ads manager Untuk buat ads, buat iklan Ads ha, manager ni macam mana? Ads manager ni dia set up dia yang lebih technical lah eh. Lebih technical. Saya harap anda ready eh untuk chat up benda ni. Uh, untuk buat ads, uh, untuk buat iklan menggunakan ads manager. Ads uh, manager ni lah yang orang kata buat FB ads, buat FB ads guna ads manager lah. Eh, Dia ada advance lagi. Ya. Ni saya tunjuk yang tak adalah advance sangat tapi nak start guna benda ni. Sebelum masuk benda-benda ni, anda tak faham ni dulu. Jom. Yang pertama, dia nak buat iklan dekat Facebook ni, anda kena faham yang pertama objektif. Apa tujuan dia. Satu, yang dia uh, objektif ni orang panggil dia campaign lah. Macam file, satu file besar. Dalam file besar tu dia akan ada set, set ni adalah uh, setting iklan. Setting iklan. Boleh? Setting iklan. Akan ada. Dalam set ni akan ada iklan. Boleh? Maksudnya dalam satu campaign boleh ada banyak set. Maksudnya boleh banyak setting iklan. Contoh setting yang pertama kita target orang umur 50 ke bawah. Setting kedua, 30 ke bawah. Setting keempat, orang yang umur 20 ke bawah. Contoh, contoh. Ataupun ad set dia, setting dia based on lokasi. Satu lokasi dekat KL. Satu ad set lagi, fokus kepada pantai timur. Satu lagi dekat utara, contohnya. Okay, kita buat setting berbeza. Iklan, iklan Setting yang sama, kan, kita boleh guna iklan yang berbeza untuk buat untuk buat iklan tu. Okay, nanti kita akan go through, eh. Baik, faham ni dulu. So yang ni saya tak cerita pasal bidaan-bidaan bit-bit ni semua eh, Tak payah tahu sangat Kalau dulu setting dia macam ni, senang jumpa okay. Kita guna ads manager lah eh. Dia guna ads, FB ad, ni setting yang lama Dia akan, dia akan guna FB ad ni okay. Dan uh, ni adalah objektif-objektif yang ada di dalam uh, dalam Facebook lah Sekarang dia ubah interface lah sebenarnya Okay. Bagi anda orang baru sebenarnya, dia lebih senang sebab apa dia ada penerangan dia ada penerangan. Sekejap, kita, kita pergi ya. Okay, dia ada awareness, consider dan conversion. Biasa orang fokus dua ni. Yang ni advance sangat lah ni. Uh, sampai tak anda dah ada website, anda dah ada marketplace. Okay, uh, yang ni dah advance dah. Yang ni masih lagi di Facebook. Brand awareness dan reach ni lebih kepada uh, macam mana kita nak ikan branding kita. Nak buat light marketing. Uh, di sinilah brand awareness. Consideration ni macam mana kita nak buat iklan kita terus orang tengok dan orang engage. Di situ, uh, kita kena kaitkan dengan copywriting dan juga content yang kita buat Okay, baik Ni cara buat setting iklan Yang pertama dia akan masukkan nama campaign Ingat tadi, campaign, ad set dan ad kan Nama campaign, lepas nama campaign dia setting ad set dia Ad set ni maksudnya set iklan dia akan setting Ini adalah uh, macam kita tengok tadi meter-meter dia Berapa ramai yang sampai iklan kita uh, Berapa ramai yang reach kan Okay So, sama konsep dia. Kita kena set up audience. Siapa yang kita target. Kan? Orang dekat kawasan mana. Okay? Lepas tu interest dia apa. Boleh? Yang ni kita akan go through. Laki ke perempuan. Lepas tu kena buat apa. Ini save audience. Just nak simpan. Lepas tu baru kita edit placement. Placement ni apa? Kan banyak sangat pening dekat anda semua ni. lah dulu. Boleh kita buat satu-satu. Okay? Yang tadi. So, kalau guna add ni. Add ni. Boleh eh. Kalau laju anda bagi tahu coach kejap laju sangat pulang balik dekat mana. Boleh. Ha, dalam hal ni anda kena bagi kalau anda sangkut mana-mana eh. Baik. So, anda tekan saja create. Nampak ni ada button create. Create. Nampak tak ada button create. Saya tadi nak besarkan. Zoom sikit. Bismillah. Boleh zoom tak boleh ni. Ha, ni klik kan. Klik button create ni. Klik okay, button create. Dia akan keluar apa-apa. Sama, macam tadi. Objektif dia semua. Okay. Sama tak macam tadi? Sama kan dengan ni. Sama kan? Okay. Sama je. Cuma dia interface dia lain. So sekarang kita nak fokus pada mana? Brand awareness ke apa? dia ada penerangan. Show your ads to people who are most likely to remember them. Ini maksudnya kita berulang kali dekat mana dekat Audi yang sama, okay? Reach macam mana reach? Oh show your ads to maximum number of people. Maksudnya iklan kita ni akan pergi kepada seramai mungkin orang, okay? Seramai mungkin, okay? Yang brand awareness ni akan keluar pada orang yang sama boleh jadi dua hingga tiga kali sehari dia akan keluar berulang-ulang. Reach ni dia akan pergi seramai mungkin. Right? Consideration traffic macam mana traffic? Traffic ni kita nak. Uh, people essentially like website, uh, ni lebih kepada nak tarik orang um, Kepada website, ataupun traffic Nak tarik pada website, nak tarik pada landing page Okay, uh, ni macam tu Engagement macam mana? Kita nak dapatkan orang like, comment Dan share posting kita Orang like, uh, ataupun reaction dengan kita punya posting Dan juga orang share kita punya posting, itu engagement, like, comment, share App install ni macam mana? Uh, dia nak bagi tahu iklan kepada orang ni bahawa uh, untuk download kita punya apps lah ni kalau kita ada apps lah okay. video views ini kalau kita nak tunjukkan kepada ramai orang tentang iklan video apa beza dengan engagement ni lebih kurang je video views dengan engagement lebih kurang okay. beza dia adalah yang ni guna video yang ni guna engagement biasanya kalau guna view video ni cost dia lebih murah daripada yang guna gambar boleh okay. Cost dia lebih murah. Lebih jimat. Uh, cost per click tu lebih murah. Boleh? Lead generation. Eh, lead generation ni apa? Lead generation ni lebih kepada uh, Nak dapatkan database. Eh, kita akan tarik orang kepada database. Orang PM Orang akan, uh, apa dia, uh, ni untuk contact lah, collect database lah eh Okay. Message ni macam mana? Nak tarik kepada orang untuk PM kita Tahu button message tu kan? Messenger tu. Uh, benda ni. Messenger WhatsApp aa, untuk dia engage yang kita melalui benda ni. Boleh? Conversion anda tengok sendiri nanti. Conversion ni lebih pada website ni lebih tinggi lah. Kita tak cerita. Boleh ke setakat ni? Boleh? Eh? Brand awareness ni anda boleh tengok lah eh. Anda boleh, saya nak tunjuk satu je. Satu je. Kita kita belajar dengan satu je. At least anda start buat. Kita pilih engagement. Sebab apa? Cuba pilih engagement. At least anda tahulah at least nak buat macam mana. Saya boleh je nak tunjuk yang video views. Kan? Cara dia, anda kena ada posting yang anda ada buat video lah. tu cerita dia. Posting, eh, iklan tadi, post ada video. Ha, okay. Engagement, gambar, gambar-gambar eh, dengan -gambar, -gambar Contoh eh. Kita guna engagement dulu eh. Post engagement, lepas tu buat apa? Post engagement, engagement tab ni nak buat apa ni? Nak tarik orang like ke? nak nak tarik orang like page ke macam mana? Kita nak post engagement lah orang like, comment dan share. Ini saya cerita, saya bayangkan anda semua dah ada posting yang ready untuk pergi kepada seramai mungkin orang bila orang tengok copywriting anda, orang tengok gambar anda, orang jadi tertarik dan rasa nak try anda punya post, anda punya produk, boleh? Ah ha, sebab anda dah belajar dulu tentang copywriting dan juga uh, iklan nak buat macam mana kan? Satu kena ada copywriting. Copywriting mengikut konsep AIDA. Tahu AIDA? Awareness, interest, desire dan juga action. Maksudnya apa? Orang tengok iklan kita dia jadi rasa tertarik. Satu. Dia aware. Aware. Dia sedar. Yang kedua, bila dia baca lagi, dia makin jadi minat. Minat dia makin tinggi. Okay, interest dia bertambah. Yang ketiga, dia jadi desire dia bertambah. Dia jadi rasa teruja nak try. Dia rasa macam rugi kalau dia tak dapatkan sekarang. Dan yang ketiga, ada yang keempat adalah tentang action. Dia ada satu situ, ada ada action button ataupun action punya statement. Asal penak, PM sekarang sebelum Rabu ni contohnya terhad 30 orang terawal sahaja contohnya. Ada ada benda tu. Apa dia copywriting ada uh, apa dia action button Ada CTA lah eh call to action. Ada link WhatsApp ke, ada suruhan komen ke. Okey, saya bayangkan benda tu. Dan anda ada ada gambar-gambar yang orang tengok, orang jadi rasa nak nak tahu lebih posting-posting gambar tu. Okay? Nah, saya bayangkan anda ada benda, -benda tu semua. Eh? Ni kita nak tak enjin dia je ni. Enjin dia, iklan yang kita buat tu nak pergi ke ramai orang. Boleh? Tekan je continue. Name your campaign, anda boleh tambah hantar nama campaign lah. Ingat nama campaign, file besar. Contoh tu saya nak buat promosi Oktober. Contohnya. November lah nak masuk November. Contoh tu, eh. Saya punya nama campaign, file saya. Ni bebas je eh, nama ni. So anda buat apa? Tekan sahaja next. Boleh ke? Tekan sahaja next. Bila tekan next, dia suruh buat apa? Ha, bila tekan next, dia suruh masuk kat sini. Nama kempen dah masa dah. Promosi November. Eh, kita belajar sini. Uh, November 2020 lah. Okay. Lepas tu buat apa? Kita kena tahu apa tujuan kita lah eh. Okay, baik. Special kategori, biarkan saja. Option ni campaign detail biarkan saja. Campaign objektif pun biar. Ha, yang ni pun biar. Ha, yang ni a test ni sebenarnya split test punya setting biar. Campaign budget anda offkan dulu yang ni. Ha, budget berapa. Kita nak decide ujung. Kita nak decide sekarang. Ha, kalau anda nak decide sekarang pun boleh budget anda ada berapa. Katakanlah anda kata ada saya ada 300 lah a Aku ada 100 contohnya. Ha, kita ada 100 kan. Ha, lepas tu nak buat apa? Ha, nak, nak nak set up apa? Kan? Kita boleh set up lain lah. Saya suka off kan dulu. Okay, saya suka off dulu. Saya nak set up kemudian. Okay, tekan saja next. Okay? tekan next kat bawah ni. Boleh ke? Okay, tekan next kat bawah ni. Kan? Kat bawah ni ada next. Okay. Kat bawah ni ada next. So anda tekan saja next ni. Bila tekan next, tadi campaign <coughs> setting kita set up. Yang tu nama adset. Tadi nama campaign, sekarang nama adset. Adset dia apa? Uh, promo tudung satunya. Ah uh, promosi uh, ataupun tudung bawal. <coughs> dia buat promo -si -tudung. Kan? Okay, promosi tudung. Kan? Okey, promosi tudung. Okey, daily budget dia nak buat apa? Ha, tudung ke, ha, promosi perfume ke, kan? Ha, perfume. Ada orang buat perfume. Contohnya. Daily budget, budget saya sehari tak banyak. Saya guna uh, contohlah RM15 dulu. Eh, RM15 dulu. Ha, nak nak mula dengan RM10 terpulang lah. Cuma result dia lambat sikit lah. Eh. Okay, bila nak start ni? Ha, uh, dia daily budget dia lifetime budget. Lifetime ni maksudnya kita ada budget RM1,000 nak guna RM1,000 have time lah. Maksudnya, selagi mana ada RM1,000 tu, kita boleh guna lah seribu tu. Kita allocate siap-siap. Okay. Uh, macam daily budget ni, kita budget by harian lah RM5,000 sehari. Okay. So, bila nak start? Saya nak start besok. Hari ni tak nak, nak start besok. Pagi. Saya nak pagi besok start. Pukul 8 pagi. Eh? Okay. 8 pagi, dia dah mula dah. Boleh? Dan uh, nak start, nak, nak letak tak waktu stop bila? Kalau anda tak confident dia nak stop bila, dah tahu nak control, anda terus boleh letak waktu nak tamat bila. Contoh, katakan tiga hari, ha, letak terus tiga hari lepas pada itulah tarikh. Saya tak nak. Ha, saya nak set up sendiri, nak off kan nanti. Boleh? Boleh setakat ni? Boleh. Eh? So, sekarang ni, nampak tak di tepi ni? 25 juta. Nampak tak di tepi ni? Sekarang ni, audience definition ni, dia ada 25 juta. Ini maksudnya apa? Potential reach 25 juta, Manusia dekat mana? Manusia dekat ni, nampak tak lokasi Malaysia umur 18 tahun hingga 65 tahun. Maksudnya pengguna FB ada 25 juta hari ni lah. Boleh. Ha, tadi kita set up bajet, sekarang kita set up apa dia? Siapa audience kita? Target kita siapa ni? Kita buat barulah. Eh? Ha, kita buat baru. Boleh ke? Boleh eh? So kita buat baru, pilih je. Tukar edit ni, lokasi ni, sama macam tadi Lokasi ni anda boleh pilih Ni lah, live in location, travelling, tapi uh, Living in recently pun boleh Macam tu lah lebih kurang eh So lokasi ni, boleh tak buat Malaysia? Boleh Tapi Malaysia ni besar sangat Okay, fokus pada lokasi yang Yang nak target lah eh, Yang nak target Besar-besar sangat, tak cukup duit boleh nak buat seluruh Malaysia Tapi bajet tu biar besar lah Okay Kalau kita duit Cepat-cepat ada-ada je ni Target kawasan kita je Contohnya Mana? Ampang dulu contohnya Okay Search location Kita masukkan apa? Contoh Ampang Ampang Selangor Contohlah eh Ampang So sama juga lokasi Sama macam tadi Lokasi dia Kita boleh pendek kecilkan 10 mile Ampang ni besar dah ni Sebab apa? Ampang ni ramai orang Padat ni pun 4 juta manusia dekat Ampang ni. Ha, kalau saya buat Kuala Terengganu, kan? Kalau buat Kuala Terengganu je, Kuala Terengganu lah. Macam saya business ni Kuala Terengganu je. Kan? Saya buang lah Ampang-Ampang ni. Kuala Terengganu pun oh, nah, baru 700 ribu. Ni pun 25 mile besar. Kalau fokus 10 mile je, dekat bandar Kuala Terengganu je, ni pun 700 ribu orang. Ha, tapi okey lah 700 ribu ramai lah tu. Okay? Kalau nak, nak tambah lokasi lain, contoh letak kawasan lain, anda pilih lah kawasan lain. Tapi biasanya orang fokus bandar lah sebab apa? bandar ni ramai orang. Okay. Boleh? Eh? <coughs> katakanlah macam tadi, anda nak drop pin, kan contohnya dekat tasik kenya ni. Kan? Dekat Kuala Berang ni. Dekat mana-mana lah eh. Contoh katakanlah dekat Gua Musang ni. Dia tahu sini ada event besar. Di sini orang berkumpul ramai. Ha, target lah macam tu. Kan? Ha, target lah satu mile sahaja. Ha, satu main memang dia fokus betul-betul dekat orang kawasan tu lah. Okay? Sama macam tadi eh. Okay. So masih 700,000 orang. 700,000 potential customer eh. Potential reach. Ha, saya tak nak lah gua musang. Okay. Setakat ni okey eh. Setakat ni okey eh? Kalau tak okey bagi tahu. Saya respon terus dekat chat tu eh. Umur berapa anda boleh tukar umur? Cadangan saya, umur ni target terus 23 hingga 35 tahun lah. Anda nak buat lebih, terpulang. Tapi biasa orang yang ada potential buyer online ni, dia ada umur-umur tertentu lah. Kalau tua sangat, dia tak main Facebook. Kalau muda sangat pun, dia tak ada duit nak beli. So, target macam tu. So, bila kita 23 hingga 35 tahun ni, potential risk dalam 350 ribu. Nampak tak? Makin berkurang dia dah fokus dah. Okay. So anda nampak kot tepi tu eh. Kalau anda pakai handset anda boleh scroll eh. Anda boleh bukan scroll anda boleh zoom in zoom out guna screen telefon masing-masing kalau tak nampak tu eh. Aa, boleh zoom kan. Betul tak saya kata tu. Potential risk 300 ribu. Eh, 350 ribu orang. Boleh? Dengan umur 23 hingga 35. Dah separuh daripada tadi. Sekarang kita cakap pasal gender. Gender ni lelaki ke perempuan? Sekarang 300 ribu. Kita nak fokus perempuan. Contoh produk yang kita buat ni adalah produk kecantikan, tudung. Orang perempuan lah dia lebih berminat. Orang lelaki dia tak layan. So kita fokus pada woman only. Bila woman only tengok 170 ribu. Masih ramai lagi. Dia dah kurang lagi. Fokus. Boleh? Lepas tu, ni, detail targeting ni. Maksudnya kita nak cari orang yang minat tentang apa. Nail of file contohnya boleh tak apalah eh Nelofa walaupun pakai nikah dah pun tak apalah eh Nelofa contohnya ha, maksudnya dia akan zoom lagi daripada ramai-ramai tu ribu tu berapa ramai yang su follow Nelofa ha, tengok gambar Nelofa ha, dia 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 scroll FB Nelofa maksudnya dia bukan follow eh bukan follow saja tapi dia tengok dia update gambar ke apa ke kan dia komen ke ha, so dia tengok pada behavior eh ha, 54,000 dah Dah kurang dah. Lagi nak fokus pada apa? Orang yang kahwin lah. Orang yang kahwin. Ha, boleh tambah lagi. Kan? Ha, kahwin. Marry. Kan? Marry. Ha, kalau yang dah kahwin, berapa orang pula? Ha, 84,000. Okay, <tuh> eh, tadi kurang. Boleh tambah yang kahwin pula. Eh, makin ramai lah. Okay, eh, yang ni dia kata include people who match. Ni maksudnya dalam target kita tu Uh, kita nak orang macam mana. Uh, orang yang kahwin. Uh, orang yang minat Nelofa. Uh, jadi orang kawasan ni ramai yang kahwin dan ramai yang ada minat Nelofa lah. Uh, itu lebih kurang lah. Okay. Kalau nak lebih dalam lagi, contohnya kita nak katakan orang yang uh, Kita nak narrow. Narrow ni maksudnya memang kita fokus. Dia dan punya. Maksudnya dia kahwin dan uh, apa dia? Government servant. Ayah cakap government servant. Orang tak update sangat pasal kerja dia. Uh, dia minat bakery contohnya ah dia guna bakery. Ah tu memang dia potong habislah 43,000 jelah tinggal. Okey. Ah dia bakery ni dia bukan buat bakery eh. Boleh jadi dia suka tengok gambar kuih. Dia suka tengok masakan, dia boleh jadi macam tu. Kalau kalau tak nak skip je. Ah. Okey, language kena buat tak? biasa ubahlah eh. Language guna English English dan English all ni dan juga Malay lah. Sebab apa kita tak nak orang melayam tu ha? Orang bahasa selain daripada Malay ni Dia dapat iklan kita lah So far ok eh ha, sekarang ni. Dan Zeta semua ha, Kalau anda nak connection lain Contoh nak katakan lah eh Kita nak orang yang uh, Nak target pada orang yang like page kita ha, Target Ataupun orang yang tak like page kita People who uh, Exclude people who like your page Contoh kita tak nak orang yang like page kita Nak orang baru Boleh Okay. Anda boleh tengok sini lah eh. Kalau kita nak baru, who like your page ataupun kita biarkan sajalah. Boleh ke? Boleh eh. So tekan je save audience. Save. Save audience. Customer. Ni apa ni? Eh? Tudung ke? Takpelah. Perfume eh. Perfume November contohnya. Eh anda semua masih ada dengan saya eh. Hidup lagi kan ni? Ada. Sorry eh, sorry. Saya ni cakap sorang-sorang, seronok sangat ni. Itu. Okay. Alhamdulillah eh. So safe audio ni. Okay, sorry. Okay. So. Itu lagi. Alhamdulillah. Okay. Baik. So at least ada lah juga eh. Okay. So settle. Yang pertama. audio. Macam saya cerita tadi nak mancing dah tahu dah kan. So nak ke mana? Kawasan settle. Ada soalan lagi dekat audience? Harapnya anda uh, faham eh audience. Lepas tu buat apa? Yang ni placement. Nampak tak placement? Ini adalah berkaitan dengan placement. Placement ni apa? Placement ni maksudnya kita nak iklan kita ni keluar dekat mana? Kita nak iklan kita keluar kat mana? Nak iklan kita keluar kat FB? Nak keluar dekat Instagram? Kita yang decide. Kalau keluar kat FB, FB tu dekat mana dia keluar? Kalau kat Instagram, kat mana nak keluar? So kita boleh adjust. Kalau kita malas nak fikir benda-benda tu semua, biarlah Facebook buat kerja dia, kan? Biarlah FB buat kerja dia, aku bayar je lah, kan? Sebab kita tak ada idea sangat dekat mana. So kita serah kepada FB je untuk dia decide iklan kita keluar kat mana. Kita tak tahu. Dan kita tak boleh detect pun iklan kita keluar kat mana. Boleh? Ha, tapi kalau kita nak, nak tentukan, kita boleh adjust. contoh dekat Manual Placement ni Okay. Dekat Manual Placement ni, Manual Placement Okay. Ha, nampak tak? Dekat dia ada Manual Placement ni, dia ada Facebook, Instagram, Audience Network. So maksudnya apa bila ada Instagram ni? Maksudnya kalau nak buat iklan dekat Insta Anda boleh guna Facebook app. Boleh? Ha. Tapi saya tak nak campur-campur. Saya nak fokus Facebook je. Ha, buat FB ya, Yang lain ni tutup. Off kan. Audience network ni apa? Audience network ni adalah ya, macam website-website uh, yang ada lah eh. Yang ada networking dengan Facebook ni lah eh. Dia akan keluarkan iklan kita. Okay. Contoh fokus Facebook. Kalau anda nampak tadi Instagram 84,000 reach dia. Bila kita buang Instagram, reach dia makin berkurang. 61,000. Okay. ah, ha. So, fokus Facebook saja. Facebook pun tuan-tuan, kita boleh fokus kepada contoh in-stream tak nak, kita dekat search tak nak, kita nak fokus dekat mana? Dekat feed saja contoh news feed je. Marketplace pun boleh lah keluar kat marketplace. Video feed tuan, contoh dekat video ni dia akan keluar juga. Contohnya, orang tengah-tengah tengok video tu, pap dia keluar iklan kita. Nampak tak? Ni, yang di tepi ni. Kan? Ha, kalau yang yang marketplace, ha, dia keluar macam tu. Newsfeed dia keluar macam tu. Dia ada sponsor tu eh. Yang ada sponsor tu lah. Okay. So, lepas tu buat apa lagi? Dah fokus tu, settle situ eh. Dah buat Instagram, dah fokus lah Instagram. Kalau, kalau nak tahu dia jadi macam mana, yang lain-lain ni, ada highlight je lah dekat sini. Dia akan cerita lah berbenda. Dia ada penerangan eh, situ. Stories, Instagram story macam mana. Okay. Artikel macam mana. Okay. Boleh eh. Dekat bawah ni, haa. Kalau anda nak target orang yang pakai smartphone, iPhone ke, Android ke, anda boleh fokus lah. Eh. Anda boleh fokus Anda boleh edit ni. Kita nak target orang pakai iPhone saja, Boleh. Okay. Habis itu, settle lah. Ha, saya fokus Facebook saja. Facebook newsfeed dengan marketplace. Dah settle. Bawah lagi, bawah lagi, buat bawa apa lagi? Optimization delivery. Optimization delivery ni maksudnya apa? Ha, kita nak optimize lagi lah. Dia ada budget control. Jadi kita kata budget Uh, Abby, uh, budget saya nak sehari ni jangan lebih daripada RM10 contohnya. Kita boleh letak sini lah. Tapi biasanya biar aja optional. Ha, kita boleh letak kalau kita ada ilmu lah. Tapi kalau tak ada ilmu, biarkan saja. Okey? Ha, tak adalah benda tu je. Sekarang ha, setakat ni okey ke? Nampak ke? Saya tak benda je pun. Satu, budget berapa ringgit? Kalau uh, ni RM15 tuan-tuan. RM15 kita budget uh, ni kan. Anggaran risk dalam satu hari 700 hingga 2000. Katakanlah 700 dia pergi Okey tak RM15? Kita okay, bayar RM15 kat orang, RM15 dekat orang. Orang bawa poster kita pergi ke 700 orang. Okey tu. Kan? Ha, tapi engagement dia anggarkan 21 hingga 60, tak ramai manalah. Okey, tak ramai manalah dalam berapa persen 1% persen je. 0.01% engagement. Engagement ni orang yang uh, akan klik kita punya iklan. Anggaran dia. Haris dia rendah Okay uh, Setting budget Siapa yang terlibat Lepas tu dekat mana nak keluar Tiga tu je Budget Siapa target audience Siapa sasaran Yang ketiga apa dia Dekat mana dia nak keluar Saya ulang lagi sekali Yang pertama setting budget Duit berapa tinggi Yang kedua apa dia Yang kedua Siapa customer Siapa target dia Siapa sasaran Customer Yang ketiga Dekat mana iklan nak keluar Facebook ni Instagram Settle situ saya proceed boleh? Kalau saya boleh proceed klik anda tulis situ lulus. Ah anda tulis kat chat lulus. Ah cepat ada berbaki apa minit lagi ni. Lulus. Lulus eh? Ha kalau tak lulus bagi tahu tak lulus. Tak ada soalan tanya. Okey, baik. Seterusnya tekan sahaja next. Next. Ha, tekan saja next. Okey, untuk next ni, untuk next ni, ni bahagian dia apa? Tadi dah settle dah siapa. Sekarang kita nak fokus pada page dah. Kita nak fokus pada iklan mana dah. Ingat tadi campaign, ad set dan ad. Ad ni adalah iklan lah. Maksudnya posting. Contohnya perfume. Contoh perfume. Contoh lah eh. perfume pudor. Okay. Uh, So um dekat page yang pertama anda kena pilihlah page mana. Contoh kalau anda ada banyak page 100 page, ha, pilih pilihlah page mana yang anda nak buat tu. Pilih page. Tentu kan? Ha, lepas pilih page kena buat apa? Pilih posting. Select post. Kan? Kena select post. Page ada dah. Kan? Add setup ni dah ada dah, use existing. Instagram placement kita tak guna pun. Kita buat page. Nama ni. Select post. Okay, select post. Post yang mana? Post yang ada dalam ni Contoh, pilih je post. Okay, bila kita pilih post ni. Boleh eh? Ha, pilih post ni. So, dia tunjuk dekat tepi ni. FB newsfeed dia keluar macam mana. Dekat marketplace dia akan keluar macam mana. Okay. Boleh? Gambar ni, ni tak menarik lah sebab saya just saja je ni. Okay. Ha, so, posting settle dah. Kalau buat posting baru, butakan je create post. Dan biasa kita pilih yang dah ada lah, kita buat siap-siap lah. Okay, boleh sekarang ni? Settle situ, kalau nak tambah button, anda boleh tambah button eh. Ha, kalau nak tambah button, boleh tambah button. Ah, uh, is there permission you can add? Oh, kita tak pakai ni. Okay. Uh, saya, biasa kita boleh on kan button. Ni saya tak on kan button eh. Tak boleh nak on kan button. Sebab dia ada kena adjust posting sikit lah eh. Baik. Tak apa. Tak ada masalah pun yang tu. Okay. Boleh eh. Uh, reach tu betul. Reach tu orang kadang-kadang tak tengok pun. Dia keluar je. Dia terkeluar kat orang pun dia kira reach. Dia sampai kat orang. Kat uh, Saidin. Uh, tapi biasanya reach tu um, dia sampai lah dekat orang. Ha, ni sampai orang scroll tu tapi dia tak tengok betul-betul pun dikira juga reach tu. Boleh eh? Okay, baik. So settle situ, Facebook Pixel ni apa? Facebook Pixel ni pernah tengok tak? Toyol, Toyol. Tahu Toyol? Ini saya cerita je lah eh. Nak buat hari ni tak buat eh. Anda pernah tak ada pengalaman pergi dekat page orang, masuk dekat page siapa-siapa. Contoh, masuk page Azizan Osman. Anda masuk page siapa-siapa. Lepas anda masuk page tu, anda pergi dekat anda punya anda pergi dekat anda punya Facebook, anda scroll scroll scroll, tiba-tiba keluar gambar dia. Sebab apa? Dia ada toyol. Dia dah pasang uh, macam dia pasang pasang toyol lah ni. Eh? Dia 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 follow kita. Iklan dia akan follow kita. Kalau anda pergi dekat website mana-mana kadang-kadang, ha, dia ada pixel ni. Iklan akan follow kita. Okay, itu pixel lah. Okay, baik. So, setakat ni jelas ke macam mana? Jelas eh? So, bila dah settle, pilih posting mana-mana. Apa lagi? Tekan je publish. Nampak tak publish dekat bawah ni? Ha, publish ni maksudnya settle lah ni. Habis lah eh? Sekejap. Saya nak tanya anda semua. Setakat ni boleh follow ke? Nampak ke? Ke bela lagi? Boleh eh? Ni tak advance kot Sangkut-sangkut ke saya? Saya tanya yang lain uh, okey tak saya punya guna phone macam blur sikit. Try try zoom, zoom gun ni. Anda zoom in uh, dekat screen tu. Zoom zoom in kat telefon masing-masing. Allah, tuan tuan Hanisa nak Kelangkawi beradah. Uh, ah yang ni saya pagan sikit-sikit. Yang faham sikit-sikit. Sudah sudah sangkut tapi masih boleh dengar. Tak apa, yang ni saya rekod sebenarnya. Nanti saya bagi recording lah. Okay. Tapi nampak tak flow dia? Nampak tak flow dia? Nampak ke flow dia? Saya ada dua tiga orang nampak flow. Alhamdulillah dah. Eh, maksudnya esok boleh jalan iklan. Alhamdulillah dah. Baik. Okay. So tekan je publish. Bila anda tekan publish, saya tekan publish eh. Ha, saya publish sekarang. So saya publish dia loading, dia tak terus jalan tuan-tuan. Uh, FB akan review dulu. Dia akan review dulu. Ah uh, boleh publish kan. Ah uh, dah siap dah review okay, details. Ah uh, tak ada apa sangat. Uh, publish dah complete eh. Done. So settle situ kan uh, tutup je yang ni. Anda pergi dekat menu balik cari uh, Ads Manager ni. Uh, cari Ads Manager. Ah uh, nampak ni dia ada keluar Promosi November. Nampak tak? Promosi November. Nampak? Dan, promosi November yang kita buat tadi. Kan? Schedule. Sebab apa saya jalan besok. Besok baru start kan? Satu hari bulan. So, kalau saya klik gambar ni, promosi November ni, dalam promosi November ada promosi perfume. Ingat lagi tak macam mana? Kan? Dia ada campaign, accept. Dalam promosi perfume, dia ada perfume. Ah, ha, nampak tak? Ah, dia dalam campaign, dia ada preview. Dalam preview dia ada perfume tu lah. Itu cerita dia. Ni, campaign, ni, campaign, asset, ad. Nah, dalam ad ni, dalam asset ni boleh buat lagi lah. Kita boleh tambah lagi iklan lain sebenarnya di bawah ni. Maksudnya di dalam setting yang sama, target tempat yang sama, kita boleh tambah iklan lain masuk kat sini. Ah, iklan gambar perfume lain uh, ah, boleh masuk sini. Okey. Uh, ah, nak buat setting ad set lain dekat sini boleh juga. Boleh eh? So kempen ni bila dia jalan contohnya yang uh, contoh saya on kan yang ni kan eh, on ni so, yang dia jalan ha, ah, nampak tak dia ada in review nampak tak in review in review ni maksudnya apa FB tengah review kita punya posting uh, FB tengah review kita punya uh, iklan kita lah kalau dia aktif dia akan warna hijau uh, kalau dia aktif dia akan jadi hijau Saya dah lama tak jalan ni. ni. Okey, boleh eh? Ha. Tapi kalau nak off kan, boleh off. So, bila anda buat benda ni, kalau guna sound, music, AB akan block kita tak? Dia macam ni, kalau music tu tak ada copyright tuan, rasa tak ada isu. Tak ada isu lah. Tapi saya rasa macam tak ada masalah di music-music ni. Ha, ni isu dia kadang-kadang copyright je lah. Copyright. Yang ni boleh off eh. Yang ni boleh off. Yang ni pun boleh off. Saya tak nak. Jalan. Boleh eh. So harapnya nampak alam tu. So dia penting dekat ni eh. Ads monitor ni. Bila anda dah jalan, anda kena tahu untuk off bila. Bila anda klik ni, anda kena tengok dekat sini. Dia ada posting ni. Ni ada cost-cost dia. Berapa bajet dia, berapa berapa cost iklan dia kan. Benda ni anda boleh monitor guna FB Ads Manager. Boleh? FB Ads Manager. Anda install ni FB Ads Advert Manager. Ha, dia logo di warna biru. Dia ada tiga Anda link dengan page anda. Lah. Ha, FB Advert Manager. Bila anda start buat iklan dekat situ, dia, kita boleh monitor benda ni. Dia akan keluar macam ni. Okay. Dia akan keluar dekat ni. Dia akan keluar macam ni lah. Okay, dia akan keluarlah benda-benda ni semua. Anda boleh on off, anda boleh tengok monitor iklan ni semua. Bila ada ads manager ni. Anda install dalam telefon. Ha, tu tujuan untuk monitor. Bila dah anda dah mahir buat iklan guna benda ni, anda boleh buat iklan guna ads manager tu. Guna ads. Ha, sebenarnya, uh, bila anda faham, anda boleh buat guna handset saja untuk buat iklan lah sebenarnya. Boleh okay? ha, eh? kalau guna sound music, maksudnya kita buat iklan kita setting guna video. Dalam video tu ada music kan? Boleh, tak ada masalah pun, Tadi isu pun. Sebab apa nak blok? Uh, FB ni dia akan blok iklan yang berbentuk gambar-gambar uh, uh, lucah, ha, dia blok. Uh, Produk-produk orang dewasa dia blok. Uh, dia ada berapa-berapa lah. Buat eh. gambar-gambar yang menakutkan orang dia blok. Uh, anda boleh cari kat prohibit. Uh, saya cari sini, prohibit content. Eh. Prohibit content uh, FB Prohibit content Contoh so, lah eh? uh, Advertising policy ni Dia uh, dari sini lah uh, Policy ads ni uh, So uh, anda boleh baca lah dekat sini eh? Saya share je pada anda eh? Share pada anda Saya letak lapis sekali ni eh? uh, Prohibit content Community standard dah? Drug tembakau, uh, weapon, adapt product, service, adapt content. Uh, so anda baca benda ni eh. Saya letak dekat group. Okay. So he beat. Okay. Oh, semangat ni gambar eh. Siap ni gambar. Okay, dalam ferry eh. terbaik. baik. Okay. Install. Okay, FB FB Manager. Kalau untuk monitor page anda, anda boleh install ni eh. Page Manage. FB fish Manager. Okay, boleh? Ke dah berasa dah? Ini baru sikit tuan tuan. Ini baru sikit. Dia tak advance lagi ni. Dia ada advance lagi. Boleh saya cerita lagi? Boleh? Takkan eh? ni masih boleh follow eh? Ha, dia tak habis lagi. Okay, settle tu. Dia basic dia macam tu. Basic dia nak setting. Boleh? Ha, tinggal lagi anda belajar sikit-sikit lagi. Okay. Point dia, anda kena start buat je. Tu je. Tak buat, tak jadi. Okay. Ini baru basic. <laughs> sebenarnya. Dia tak lagi. Kalau nak tahu advance lagi sebenarnya, ha, advance dia ada dekat sini. Macam create app tadi. Ha, ni saya cerita je pada anda. Eh ni tak payah buat pun tak apa, tak payah buat lagi Sebab tu dalam bisnes ni kena simpan database Okay, yang advance ni dekat sini Okay, advance dekat sini Sekarang nak tunjuk advance sikit Ni advance sikit lah eh Advance sikit ni, dia dekat mana? Dekat bahagian uh, new campaign ni biar je dulu Saya tak nak cerita lagi Dia dekat bahagian ni Ah, uh, dia Target audience dia tu berbeza sikit Okay. Tengok dekat sini eh. Um, okay. Nampak ni? Uh, use safe audience ni kan? Ni. Yang tadi target segment kita kan? Tadi kita create biasa je kan? Ni kita buat guna custom audience. Nampak tak? Custom audience ataupun look alike. Ni ada part, adalah part, part advance sikit lah. Uh, di sini lah yang part advance dia sikit. Advance ni apa? Sebab apa kita boleh retargeting Ha, istilah dia, dia adalah retargeting. Tahu so, retargeting? Kita boleh target balik. Kita ha, target balik kepada orang yang pernah follow kita. Contoh kita buat custom audience. Custom audience, kita boleh pilih ni. Eh? Source mana kita nak ambil. Contoh kita nak guna video. Contohnya dekat FB kita ni, kita pernah buat satu video. Dah ramai orang tengok video tu. Kita boleh target balik kepada orang yang tengok video tu. Okay. Clear ke? Clear. so, ini di sini lah custom audio ni. kita nak fokus kepada orang yang, contoh, customer list. Customer list ni maksudnya apa? Kita boleh masukkan database, tahu tak? Contoh, anda ada, anda ada senarai nombor telefon customer. Boleh tak masuk dalam Facebook untuk Facebook detect nombor telefon ni siapa punya? FB boleh buat. Bila Facebook nombor telefon tu siapa punya FB dia Dia akan tunjukkan iklan kepada owner kepada nombor telefon tu lah Okay So dia boleh masuk kat sini Yang ni saya tak cerita detail ni Cuma just bagi tahu ada benda-benda ni semua Okay ha, Daripada video orang tengok video kita kan Kita boleh target pada orang yang tengok video Boleh boleh tetap ni. Ha, dia ada ada retargeting tu lah. Okay. Ha, lepas tu kita boleh target pada orang yang pernah follow kita sebelum ni. Lah. Contoh kita ada video-video yang, yang yang orang pernah tengok video kita. Kita boleh target balik. Ha, kita boleh target balik. Look like ni maksudnya kalau tengok. Ha, custom audience reach people who already interact with your business lah. Contohnya sama ada, ada database, nombor telefon semua. Ataupun orang yang pernah tengok video kita, orang pernah komen kita punya posting, kita boleh jadi target ni. Lu adalah audience ni maksudnya orang yang uh, dia akan target kepada orang yang sama dengan target customer yang kita nak. Ha, dia bukan, dia akan copy, copy karakter orang yang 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 pernah kita target tu lah. Ha, di sini lah advance dia, custom audience. So hari ni saya tak cerita yang ni. Ha, cerita yang ni pening belaka boleh sekarang ni? Biasakan buat yang as manager tu dulu. Biasakan yang tu dulu. Ha. Tinggal lagi anda kena kreatif buat, uh, buat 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 benda. Anda kena kreatif untuk buat um, buat apa tu? Buat content lah. Content. Copywriting dan juga uh, tu lah. Copywriting dan juga gambar-gambar tu lah. Content-content. So yang ni tak nak, saya nak delete je. Anda boleh delete eh. Anda punya posting ni anda boleh delete. Okay, anda boleh delete je. Anda punya iklan-iklan ni boleh delete. Okay, saya bagi yang tak pening ni dulu. Okay, habis dah situ eh. Okay, settle situ. Okay, soalan dia. Nak setting bayaran macam mana? Dekat bahagian as manager ni, dia ada dekat setting tepi ni, dia ada bahagian billing. Billing. Bill. Billing ni adalah tempat yang nak guna, nak masukkan duit-duit tu semua. Uh, payment setting ni Kan Dekat billing Payment setting Anda boleh uh, add payment method lah eh uh, Add payment method hmm. Saya guna card bank Direct bank je Saya guna card bank sahaja uh, Haa Sinilah uh, Macam anda Anda boleh lah add payment method Nak guna kaedah apa uh, Terpulang lah uh, Nak guna bank ke eh? Ada orang dia boleh guna uh, Top up ada orang boleh guna uh, CIMB, apa online banking. Saya guna direct bank je. Okey. Ha macam Okey, okay. habis situ. Jap nak tanya. Setakat ni nampak tak FB apps jalan idea makin makin besar tak gambaran anda semua berkaitan dengan Facebook? Ke sama je? Harap makin nampak eh. Saya tak cerita dia orang advance sangat tu. Okey nampak eh? Ya? Alhamdulillah. Okey, sekarang jom kita pergi kat Facebook sikit. Facebook ni, uh, dia ada function-function lain yang anda mungkin tak perasan. Okey, function lain. Ni lagi menarik ni. Dekat bahagian publishing tools, dekat page, kalau anda perasan dekat page anda, ada publishing tool. Ini page, dekat page eh. Ha? Page, publishing tools ni kan. Anda klik publishing tools ni. Uh. Okay. Publishing tools Publishing tools ni ada kita nak uh, uh, Apa uh, cara lain untuk kita posting kita punya uh, uh, Iklan kita lah uh, Anda boleh create sini Facebook ni ada macam-macam lah. Jadi Might sangat dah jadi Tapi point dia sini eh, dekat publishing tools ni Patutnya dia keluar je sini, dia nak suruh juga pakai business suit Sebab saya dah pakai business suit ni Kalau anda buka publishing tools ni, dia akan ada publish tools, uh, publish uh, post ni Kita boleh create post uh, Kita boleh buat schedule, tahu schedule? Kita nak susun dia keluar bila, kita boleh set up lah Okay, uh, kita boleh set up Okay Contoh anda ada nak tulis something, anda boleh tulis kat sini. Anda boleh tambah gambar. Ini biasa je. Ini just kadar uh, boleh buat schedule eh. Schedule, schedule ni kita boleh susun untuk keluar bila lah eh, iklan kita. Ini schedule post rasa anda dah tahu eh. Schedule post. Yang ni uh, maksud kita susun iklan kita tu nak keluar bila. Contoh kita nak keluar besok ke petang ni ke dia nak set up sehari keluar berkali ke? Dia boleh keluar lah sini. Saya nak tunjuk yang lain ni sebenarnya. Dekat page anda ni, anda boleh pernah tengok tak orang buat uh, apa dia? posting tu kan? Posting tu dia buat carousel ke kan? Pernah tengok tak? Create post ni kan. Anda pilih yang gambar ni foto video ni. Alamak mana eh. Ini macam terhad pula. Semula, semula. Lain nah, ni. Okay. Eh, setakat ni okey ke tak ni? Okey eh? Okey eh, insyaAllah lah tu. Saya so, harap anda semua makin nampak lah tu. Okey, sekarang ni macam mana lah nak cari yang yang publishing tools ni? Ah ni. Eh, lain juga ni. Dia ada cara lain. Ah, foto video. Hai. Saya tukar page sekejap. Keluar yang ni. Dia ada yang kita boleh set up uh, untuk publishing kita tu. Kita boleh buat macam-macam uh, ni dia tak terus masuk gambar macam ni. Terus oh, malam lain dia jadi lain hari ni. Hmm, tak apalah. Yelah dulu macam tu. Okay. So, okey ke setakat ni? Menjawab tak soalan setakat ni? Aa, ada tak anda nak belajar apa-apa lagi berkaitan dengan Facebook ni? Saya rasa ada banyak lah tu saya cerita tu sikit pada anda technical part. Aa, ada tak nak tanya lain-lain berkaitan dengan FB? Kalau ada boleh tak boleh boleh terus dekat chat ke apa ke? Okay. Nak belajar apa lagi? Eh, ada apa lagi yang anda nak tahu berkaitan dengan Facebook? Ada lagi? Eh, saat, sinyal je. Dekat picture photo eh. Okay, picture photo. Sekejap. Feature foto. Macam mana tak page? Ada ke kan macam tu? Kalau saya ada post dalam banyak grup lepas tu kena block seminggu. Kenapa ya? Okay. Uh, yang saya dah latih. Uh, saya Tuan-tuan saya dah latih. Uh, post dalam banyak grup lepas tu kena block tu sebab apa? Sebab uh, boleh jadi owner grup tu yang block kita. Ah uh, boleh jadi owner grup tu yang block kita ha, uh, sebenarnya. Ha, sebab tu dia cadangkan uh, jangan post dalam grup-grup-grup sangat sebenarnya. Kena pilih-pilih grup-grup yang ada. Okay? Pilih grup-grup yang ada sebab apa jangan uh, jangan pakai uh, letak je. Dia macam kedai orang tapi kita letak produk kita. Orang marah lah. Boleh tuan? Boleh. Eh? So next time uh, better letak dekat marketplace sendiri je. Tak enak nak tu. Kalau melainkan page yang orang grupnya uh, grup yang orang bagi tu boleh lah. Uh, feature photo nak nak letak FB page Sekejap saya tengok, saya pun tak, tak pernah fikir pasal benda ni Kalau kita buat post kat page dan kita share kat personal Kalau kita buat post kat page dan kita share kat personal, okey ke? Okey, tak ada masalah, cuma ha, Cuma bila kita share, reach dia rendah Dah bisa ha, Buat posting dekat page Bila kita share, posting tu rendah Dia punya reach Uh, Facebook pixel tu apa? Facebook pixel ni dia macam toyol lah. Uh, dia dia macam ditanam uh, macam tanam tampit dekat page kita tu. Bila orang sampai dekat page kita tu, ataupun uh, landing page kita tu, uh, orang tu akan uh, terpegang uh, ada tanda kan. Lah, eh. Lepas tu uh, dia uh, kita boleh target balik, retargeting. Uh, ini guna retargeting. Contoh orang pergi kat website A. Bila dia pergi website A kejap je, lepas tu dia keluar daripada website A, dia buka Facebook. Bila buka Facebook, website A tu follow dia. Itu maksudnya bisalah tu. Contoh anda buka Shopee. Anda cari produk yang, ataupun mudah dok mai. Cari kereta. Bila anda buka uh, Google, pam naik iklan tentang kereta tu dekat. Faham tak? Okay. Buka WhatsApp group eh. Oh ni naik macam ni eh sekejap. Saya nak fikir. Ni feature. Edit feature. Sebab kalau feature foto tu, biasanya gambar je boleh buat. Kan? Rizan, sebab saya tahu dekat feature foto tu biasanya gambar je. Kita letak gambar-gambar je biasanya. Gambar-gambar yang -gambar ada ada tarikan lah dengan orang lain. Maksudnya, ada um hmm, lah maksudnya ada something lah Ada siapa kita kita tu kan macam ni. Baby, kita tu amal gitu. Boleh. Ha, so itu yang berkaitan dengan ni lah. Sama ada nak letak yang berkaitan dengan um, tu saya tak pasti lah. Saya try juga nanti saya check balik. Sebab jumpa ramai yang letak page eh. Oh. Siapa punya profile tak page? Nak tengok jap. Dekat profil Dia mungkin ada setting dia tu. Dia manage page apa-apa tu. Okay. Boleh kan Nur Nanti ada apa-apa nanti boleh PM saya balik yang soalan saya tak jawab tu. Target audience tu kenapa tak boleh letak Malaysia? Kalau letak Malaysia, terlalu besar. Terlalu besar. Dan kalau kita letak terenggan, contoh kita letak satu negeri pun sebenarnya pun besar lagi. Contoh kita target uh, di Pahang. Pahang ni besar kan? Ain eh, Puan Hidayu. Bila letak Pahang, berdekat Pahang ni ada kawasan orang asli tahu orang asli. Dia ada dalam hutan. Jadi bila letak besar sangat macam tu, iklan kita akan pergi merata. Dia tak targeted. So kita nak iklan kita pergi kepada target audience, pergi kepada orang yang berminat dengan kita. So cadangannya fokus kepada bandar-bandar utama ataupun orang kawasan-kawasan yang kita ada maklumat ada permintaan berkaitan dengan kita punya bisnes. Boleh poin ayu? Boleh eh? Nah, faham eh? Okey, baik. So harapannya settle. Ni kena kena cari yang yang berkaitan dengan FB page dekat dekat feature foto ni. Saya kena cari balik. Yang tu saya not sure sangatlah benda tu. Tak pernah tengok pula. Okay, so ada soalan lagi yang lain berkaitan dengan AB? Ha, cadangan saya buat dulu lah eh. Buat dulu kalau cerita pasal Elvan-Elvan sangat. Saya boleh je bagi e-book ni eh. Saya ha, nota ni. Nota kelas kita ni. Anda jangan eh. Jom kita go through nota-nota yang saya akan bagi pada anda ni. Nota ni agak detail pada anda. Cuma setting dia agak lama. Okay. Anda nampak di skrin ni. Ha, setting ni sama yang saya buat tadi cuba saya ringkaskan Okay, ha, dia macam mana keluar kan, desktop dia akan keluar macam mana Kalau kita nak audience target lain, kita kena buat dua ads terus Ya betul Rafizah, buat dua, buat dua ads ha, Dia boleh satu campaign, ad yang berbeza Setting dalam tu, satu target dekat KL, satu target dekat kawasan Pahang contohnya Pahang tu kawasan mana, kita boleh target Ataupun dia punya kategori omor yang berbeza, kita boleh buat Kena buat dua, dua ads Satu iklan yang sama tak apa, tapi X yang berbeza. Ha, itu ada lebih kurang. Boleh? Try dulu eh. Try dulu. Kena test lah benda ni. Okay. Benda ni kena buat. Okay. Ini audience network. Audience network ni adalah network uh, dekat yang mana ada. Anda, tapi kalau saya bagi nota ni, saya tak pasti anda follow ke tak sebenarnya. Nota ni. Okay. Uh, okay. Anda go through. Detail juga sebenarnya slide ni. Anda boleh tengok flow dia. Tapi saya tak agak lama lah eh. Okay. Kalau anda go through satu persatu slide ni, insyaAllah boleh faham. Sebab anda dah flow, follow saya punya uh, apa dia, flow tentang setup tadi, insyaAllah nampak lah. Yang anda faham. Okay. Ha, uh, ni dia ada schedule eh. tak tunjuk schedule tadi sebab apa tak nak memeningkan kepala anda lah eh, pada ni. Um, okay. Sama juga konsep dia, dia fokus pada as manager eh. As manager, anda tengok lagi. Uh, ni untuk tengok the audience saja. Okay, masih sama yang saya tunjuk, ada tunjuk cover dah. Ha, kalau nak faham tentang klip, cost per klik, eh, ROI, CTR. Ha, sekarang ni orang buat iklan dia bukan tengok berapa sen satu klik. Okay. Kalau kita tengok, oh coach 20 sen satu klik, mahal ni. Kan? Kalau kita jual produk harga RM2 mahal. Dengan harga 20 sen satu klik. Tapi kalau kita jual rumah sebiji harga RM200,000, Orang klik iklan harga 20 sen murah. Faham tak? 20 sen dengan 200 ribu tu berapa sen je sebenarnya. So, tengok pada ROI. Jangan fokus sangat pada berapa sen iklan. Kita takut iklan tu berapa sen. Tapi kita tak perasan kita jual barang berapa harga dia. Faham tak? Ha, kalau jual barang harga 2 ribu, barang harga 200 Kos iklan tu harga RM20 lagi pun kita masih masih logik lah sebenarnya. Boleh? Cost marketing. Nama dia. Boleh eh? Nampak eh? So jangan uh, berkira, uh kena kira tapi jangan uh, nampak sangat sen-sen tu mahal tu. Tapi fokus pada ROI. Ha, kalau ada orang, orang PM sekali, contohnya orang PM tu berapa cost dia? RM10 kena bayar kos. Orang tu klik. Tapi dia klik mana? Dia beli. Dia beli-beli apa? Dia beli rumah. Berapa profit? Profit dapatlah RM30,000. Padan tak RM10 dengan RM30,000? Sangat padan lah. Okay? Boleh? Eh? Ha, so tu cerita dia tu so, harap yang ni ada nampak eh. Ini tentang uh, calculation saja, Just idea. Ini Facebook pixel, Ya. Yeah. Ada sahabat kita tanya tadi. Uh, nak capai target ni. Sebenarnya dia alat lah eh. Alat untuk, untuk retargeting. Okay. Uh, cara, Facebook Pixel semua pun ada dalam ni. Kalau anda nak buat, nak start buat, anda explore, study benda ni. Ada eh. Dalam ni juga ada apa, uh, Facebook Pixel lagi. Uh, custom audience, ni retargeting eh. Cerita dia nak retargeting, nak target semula orang yang pernah pergi ke website kita. Okey. Lagi ada apa lagi? Ada lagi. Okay Okey, kos pengiraan pengiklanan Facebook. Okey, cara nak clear kos semua. Dan um, ni detail eh, detail marketplace semua sampailah ke Instagram pun ada. Yang ni. so saya rasa macam tu lah lebih kurang cerita dia. so, anda go through lah eh. Saya bagi detail ni. Eh. Anda tengok Instagram, Instagram pun ada cara nak tambah follower macam mana eh, Nak naikkan follower Dekat Instagram pun ada Okay Dah settle situ Bila next kelas lagi ah, Saya ni kelas online Macam ni saya tak, tak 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 sempat sangat Sebab saya banyak fokus kepada um, uh, Corporate training, saya banyak buat training provider sebenarnya Uh, macam bulan uh, masa PKP hari tu Saya banyak kelas online uh, Adalah macam macam ni Kelas EU1 plus ni sebenarnya start bulan 7 lagi ada sebenarnya uh, Jadi saya tak sempat nak buat uh, Jadi insyaAllah lah ada rezeki uh, Mungkin saya ada kelapangan ke, ke uh, Saya set up kelas uh, free ke kan Saya buat kelas free ke tengokkan insya doa lah insyaAllah uh, Doa-doakan lah Kalau ada ramai request saya akan buat lah uh, Kalau tak ada saya biarlah Maksudnya pergi cari orang lain lah belajar Boleh sebab saya uh, fokus pada training provider, fokus pada uh, untuk training-training juga lah. Saya training saya pun banyak yang postpone, oleh kerana PCBB ni. bini. Uh, tapi alhamdulillah ada juga program-program yang ada lah. Okay, so itulah ha eh, cerita dia.